Bismillahirrahmanirrahim. Dari Johor hendak ke Pekan, singgah di Mersing membeli haruan, semanis semenyuman kami hamparkan buat bingkisan salam pertemuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam hibah diucapkan kepada Yang Berbahagia Dr. Hajah Hasnah binti Mohamed, Pengarah Pendidikan Sains, Matematik dan Multimedia Kreatif, Universiti Teknologi Malaysia, Yang Berusaha Dr. Muhammad Syafi'i bin Rosli, Pengarah Subjek Organisasi dan Pengurusan Sumber, Universiti Teknologi Malaysia, Ahli Jawatan Kuasa Pelaksana Webinar, guru-guru, ibu bapa serta hadirin hadirat warganet sekalian. Pertama sekali, saya selaku pengacara majlis webinar pada hari ini mengucapkan jutaan terima kasih kerana sudi menghadirkan diri di kala waktu hujung minggu. Saya faham semuanya sepatutnya berehat dari kesibukan kerja, namun tetap hadir di sini bersama-sama dalam perkongsian ilmu di webinar ini. Makluman kepada hadirin warganet sekalian, webinar pada hari ini adalah anjuran pelajar Ijazah Sarjana Teknologi Pendidikan Seksyen 53 ODL Sekolah Pendidikan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UTM. Tajuk webinar kita pada hari ini adalah webinar Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR. Program ini akan menganjurkan 5 slot webinar yang dimulai dengan Leadership in an Organisation, Inisiatif BYOD untuk pendidikan digital, Catch-up Plan, menjana pendidikan digital secara optimum, Pusat Sumber Sekolah lebih terancang dan sistematik dengan data studio, dan yang terakhir, Virtual Resource Center Support in Hybrid Learning. Maklumat semua, link kehadiran akan di-share pada bila-bila masa sepanjang program berlangsung. E-sijil dan webinar ini juga akan dilinkkan pada pungutan jam kursus serta mata kredit SPL KPM khususnya kepada warga KPM. Jangan lupa juga untuk subscribe dan like YouTube channel SSTP JPWP Kuala Lumpur yang telah pun bekerjasama dalam melancarkan perjalanan webinar ini. Suka untuk saya maklumkan agar warganet sekalian akan setia bersama kami sehingga ke akhirnya kerana ada hadiah menarik menanti semua. Nanti akan diadakan cabutan bertuah disertakan 10 hadiah menarik. Saya yakin rakan-rakan warganet akan suka dan menggunakan hadiah tersebut sebaik mungkin. Dan lagi satu, pihak webinar juga ada menyediakan 2 hadiah istimewa berupa wang tunai. Jadi kita ada 12 nama yang akan dipilih nanti. Maka saya harap warganet dapat mengisi maklumat yang betul dan lengkap kerana nama yang terpilih pada cabutan bertuah akan kami hubungi nanti berdasarkan maklumat yang kami perolehi. Jadi diharapkan semuanya akan setia dan sentiasa bersama kami sehingga webinar ini berakhir. Tetak buluh kajang 10, Temenggung bertinting di parit sirat. Angkat tangan jemari 10, doa di pohon biar selamat. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, dengan harapan agar webinar kita pada hari ini memperolehi keberkatan, marilah sama-sama kita menadah tangan, memanjatkan doa kehadratnya. Untuk itu, dengan takzimnya menjemput Encik Taufik bin Rahmat untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis webinar pengurusan pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR pada hari ini. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai.
Justru berkati dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Kurniakanlah jua kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Taufik bin Rahmat di atas bacaan doa itu tadi. Terbang sekawan si itik nila di atas papan batang selasih. Tampillah Tuan kami persila bersama ucapan pengikat kasih. Hadirin yang dihormati sekalian, webinar diteruskan lagi dengan ucapan dan perasmian webinar Pengurusan Pendidikan, Pusat Sumber Digital, Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR oleh Yang Berbahagia Dr. Hajah Hasnah binti Mohammed, Pengarah Pendidikan Sains dan Matematik dan Multimedia Kreatif, Universiti Teknologi Malaysia. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih kepada pengerusi webinar. Yang berbahagia Dr. Muhammad Syafiee selaku pensyarah dan pembimbing webinar pada hari ini. Para pelajar yang dikasihi dan semua peserta yang dihormati. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terlebih dahulu saya ucapkan tahniah atas usaha pelajar yang mengikuti kursus organisasi dan pengurusan sumber sekolah pendidikan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UTM atas pengajaran webinar pada hari ini. Ini adalah webinar yang ke-6 yang telah dianjurkan oleh pelajar Sarjana Pendidikan Teknologi Pendidikan yang telah mengikuti kursus organisasi dan pengurusan sumber. Banyak ilmu yang telah dikongsikan berkaitan pengurusan pusat sumber. Tema webinar pada kali ini telah disesuaikan dengan situasi semasa kita, iaitu norma baru dan PdPR. Diharapkan ilmu yang dikongsikan dapat memberi manfaat kepada semua peserta pada hari ini dan dapat dipraktikkan di institusi masing-masing kelab. Kerana saya pasti peserta-peserta pada pagi ini adalah terdiri daripada guru-guru, guru media, guru perpustakaan, para pendidik dari institusi swasta yang memerlukan atau yang ingin mengetahui lebih lanjut tentang pengurusan pusat sumber. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada pihak penganjur dan terima kasih kepada semua peserta yang sudi meluangkan masa menyertai webinar pada pagi ini. Justru dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan webinar Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR. Sekian, wabillahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kembali kepada pengurusi. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Dr. Hajah Hasnah binti Mohammed di atas ucapan perasmian itu tadi.
Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya serahkan webinar ini kepada rakan saya, moderator bagi slot pertama, iaitu Cik Nirosha, anak perempuan Gopal Krishnan. Dipersilakan. Good morning. Thank you all for finding time and visiting us today's webinar Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR. Webinar of Education Management, the role of digital library for the effective post-home-based learning. My name is Nirosha Gopal Krishnan and I am a teacher at SK Ulutiram, currently pursuing my Masters in Educational Technology at UTM. Great. I will now like to welcome our speakers for today. Our first speaker is Madam Mahani binti Abu Talib, an excellent English language teacher at Mahat Hamidiyah Secondary School, Kajang, Selangor. She is a Google certified trainer and Microsoft certified educator and also Apple teacher. Okay. Our second speaker is Miss Seri Salina binti Zakri. She is an instructional designer at University Tun Abdul Razak. Welcome, Madam Mahani and Miss Seri Salina. We are so glad you could be here today to share your insights on leadership in an organization. Great. Now we can begin. All right, thank you so much, Ms. Nirosha, our dear moderator for today, ladies and gentlemen, and also my dear colleague, Ms. Seri Salina. All right, so this is the first slot, yeah, so welcome to our program. So the first slot here today is actually on leadership in an organization. So I will be handling the first part of this slot and I'll pass it over to Ms. Seri Salina later on. Okay, let's start, yeah? All right, so here we are. I'm speaker 1, Ms. Mahani, speaker 2, Ms. Seri Salina, and our dear moderator, Ms. Nirosha. All right then, first things first, let's have a look at a very brief look at leadership. What is it all about actually? Yeah? So here, I will introduce you to, actually there are 5 styles of leadership styles. So the first one here is the autocratic style. Number 2, we have the laissez-faire style. The third one is the transformational style. Next, we have transactional style. And the last one, we have the democratic leadership style. So today, the focus is on the transformational leadership style. All right. So first things first, what makes a good leader? So we are going to go into this and I will take you through. Yeah. So the first one is a good leader should have integrity. And of course, a good leader should have the ability to delegate. This is where he or she has the ability to delegate the job in his or her organization. Of course, communication skills should be there for the very good leader to convey some messages. When I talk about leader, this consists of the leaders in the school in which we have the principal, the senior assistant teachers, and also the middle leaders. Okay, if let's say we have in an organization, the leaders, none other would be the boss, yeah, or the director of that particular organization. The next one is a very good leader should possess self-awareness. And of course, gratitude. This is where the leader should be able to convey the gratitude or just say a simple thank you to the subordinates, yeah, subordinates, all right? And the sixth one is good leader should be having the learning agility, be able to learn, all right? And of course, a good leader should have the ability to influence his or her subordinates. Next is the feeling of empathy that a good leader should possess. This is very important, all right? And the next one, we have courage, of course. And the last one is respect. Respect here means he or she, being a good leader, should be able to respect the other leaders in that particular organization. So probably the middle leaders, and of course in a school, the leaders consist of from pengetua, for example, the principal, the senior assistant teachers, the head of departments, the head of the panel, and of course to the rest of the other teachers, and at the same time also the non-academic staff. Okay, let's move on to the resource management centers.
So what is it actually? So the resource management here is, it is a process of pre-planning, scheduling, and of course managing your resources in order to maximize the efficiency. Here we are talking about the library teacher in the school. So here, a resource is actually anything that is needed to carry out or complete a task. It can be even be a set of skills. All right, so next we have resource center serves as a specific profession or group. So here in school, of course, it is associated with the libraries. All right, so for example, here we can see the Independent Teachers Resource Center, in which it provides the multimedia tools such as computers, or maybe in some schools they provide MacBook, they provide laptop, all right, and of course for the students also sometimes they have the iPads. So here we also have video equipment, the printers, art supplies, and etc. Okay, next one is I'm going to take you through on what is transformational leadership about. First things first, we have to look at the definition. So we have the founding father of the transformational leadership style. So he said, transformational leadership is a leadership style where one or more persons engage with others in such a way that the leaders and the followers raise one another to higher levels of motivation and morality by transforming leadership, which ultimately becomes moral, that it raises the level of human conduct and ethical inspirations of both the leader and the led or the subordinate, and thus has a transforming effect on both. So here is Burns, 1978. Okay, now let's have a look at the 4 dimensions of transformational leadership style. The first one we have here is inspirational motivation. So here, the leader should be able to articulate a vision and also inspire and motivates the followers or the subordinates in his or her organization. The next one we have here is individualized consideration. So it means here that he or she, being a very good leader, should be able to take into account the needs and also the concerns of the subordinates or the followers. Next, we have to idealize influence. So here, the role of the leaders should be able to inspire respect and also to create trust through ethical standards. And the number 4 is we have intellectual stimulation. Here we have the leader should be able to commit and also should be able to change and ask his or her staff for more ideas. So here you can see that this is actually not to say only meant for top to bottom, but it can also be from bottom to top, in which the leader of an organization can actually ask for suggestions or ideas from his or her subordinates. Okay, so let's have a look at the aspects of transformational leadership. First one, we have highlighting important priorities. Number 2, raising awareness of moral standards. Next, we have using authentic, consistent means. We also have encouraging followers to look beyond self-interest for the common good. Okay, next, to promote cooperation and also harmony in that particular organization. To provide individual coaching and mentoring for followers. So this is actually very popular among the school teachers, all right, in which we have the professional learning community, or better known as the PLC. So under PLC, there are so many tools. So this one is actually called as the coaching and mentoring. This is a very good tool to be practiced by all teachers in Malaysia. Next, we have allowing freedom of choice of the followers. And the last one is to emphasize intrinsic motivation and also positive development of the followers. Okay, let's have a look at the strengths of transformational leadership style. What do we have? The first one is it lowers turnover costs. We have engages the full person. Next, to create and also to manage change. It can also to incorporate new visions which are quickly formulated in the organization, and also to create enthusiasm, plus to encourage the ongoing learning and development. This is the one that I mentioned earlier, in which we have the PLC in schools. And of course, I believe we also have PLC in other organizations as well. Okay, next we have excellent communicators. We also have quickly changes low moral situations. These are all the strengths of transformational leadership styles, all right? And also understanding relationships. Focuses heavily on the ethics,
asks important questions, takes pride in the outcomes achieved, seeks to avoid coercion, and last but not least, treat people as individual. Okay, now let me take you through the world's transformational leaders. Okay, first things first, I would want to introduce you to none other than the media mogul. So this is Oprah Winfrey. So she is sometimes called the queen of all media, in which she hosted the Oprah Winfrey Show from 1986 to 2011. Okay, next we have here Reed Hastings. He is the founding father of Netflix. So in 1997, Hastings found Netflix, and now he is also the CEO of Netflix. All right. Next, we have Jeff Bezos from Amazon. So here, Bezos started from selling of books, but he actually transformed the book sales, and later on, he introduced the multi-product sales, which has given Amazon the market value of 1.14 trillion as of April 2020. Okay, next we have the Satya Nadella from Microsoft. So in 2014, Satya took over the new CEO at Microsoft. So he became the new CEO there, and he was actually the one who bring the biggest transformation and changes to the company. All right. Okay, next. Of course, everybody knows who this is. This is Nelson Mandela. He is the former president of South Africa, anti-apartheid revolutionary. All right. Next, we have Richard Branson from Virgin. So Richard Branson, based on his philosophy of management, he believes that leaders must motivate employees appropriately so that the business can be successful overall. Okay, and of course, from me, last but not least, we have Steve Jobs from Apple, in which Jobs retook his seat back at Apple, and he transformed the whole company from a computer business to a business in which it is more entertaining, in which he introduced music and also phone, a device behemoth. So I guess that is all from me. So I'm passing the mic over to my sweet partner, Miss Sri Salina. Thank you. A very good morning to everyone who is joining us this morning. I'm Sri Salina, and I'll be continuing for slot 1. Thank you, Puan Mahani, for sharing those very insightful examples of world leaders. We can now clearly see how these leaders are actually applying those traits of transformational leaders, which are making them so successful in what they do. So back to the context of our theme, which is in reference to RMC. When we talk about RMC, a leader of an RMC, they may be a manager for that center or maybe a library teacher. So regardless of what position, it comes with a lot of responsibilities. So what are those responsibilities and the competencies that you would need for this role, and how does a transformational leadership style fit best for this? So if you have a look at this diagram here, some of the competency of an RMC manager ranges from collection development, staff training and development, being able to do budgeting and funding, and all the way to doing operations and planning. So there is a lot of things that is expected for this role. And that is the very reason why we are suggesting transformational leadership style as a good fit. You see, in order to thrive in an RMC, a manager or a library teacher has to interchangeably change his or her role to fit in with the many departments and teams that are under them. So, by adopting this leadership style, a manager in RMC can easily adapt to different situations. So as mentioned by Puan Mahani earlier, there are 4 dimensions of transformation leadership. These are inspirational motivation, individualized consideration, intellectual stimulation, and idealized influence. So how do these 4 dimensions fit in with the why? So for the first dimension, inspirational motivation, a manager or a library teacher in RMC has to be able to communicate and motivate their employees. It's very important for them to do this, especially if you're in charge of many teams or departments that are under you, and you may need to approach your staff differently. What may be motivating for me may not always be motivating for you. So it's very important to motivate each and everyone through the collective objective of the department.
And there is no better way to do that than by clearly communicating the why of doing things. Now, if we look at the second dimension, which is individualized consideration, with a role such as a manager or a library teacher, it's important for you to show that you actually deeply care about the staff that is under you. Again, with many departments and teams under this role, it will be a difficult task, but by adopting this leadership style, you'll be able to ensure that every staff is accounted for and that they feel appreciated in their work. And this will only benefit you as they add on to the staff motivation to perform well in their work. So, for the second last dimension, which is idealized influence. Now, this is all about inspiring trust and respect for the highest standards of ethics. An RMC manager or maybe a library teacher adopting this trait would benefit as they set the standard of work ethics and respect. So you really have to walk the talk and set an example of what you expect your staff of how you want them to perform in their work. And when you do this, they can efficiently perform within their teams as well as across departments. And it will also ensure that your staff embrace and follow the company's value. Now, for the last dimension, it's intellectual stimulation. And in a role such as being an RMC manager or being in charge of as a library teacher, you need to always be flexible in finding new ways of doing things as you are dealing with resource management. And there's always room for improvement, especially when it comes to new technological tools and approaches that can help with the way things are done. And this is especially relevant in today's time during the pandemic, when the old ways of doing things may not actually work, may not actually apply to the current situation. So, by being a transformational leader, you allow yourself to be committed to that, to be able to change and also be innovative. And by adopting this leadership style, you'll also be open to accepting new ideas from your staff. And this will only add to the staff feeling a sense of acceptance and fulfillment for being acknowledged for their contribution. And that brings us to the end of our sharing session for the first slot of this webinar. I'd like to conclude by saying that transformative leadership allows a leader to inspire and motivate. They are flexible and open to accepting new ideas and change. They influence through great work ethics and value by setting examples to those that are around them. And they also give more attention and consideration to the needs of their staff. This is all in addition to the many strengths that Puan Mahani has mentioned earlier. And all of these points that we've discussed put all together, it all aligns with what is expected of an RMC manager. So I hope that you have found some very insightful points that you can practice in your everyday life. Because being a transformative leader does not always mean that you are a manager or a library teacher or an RMC. You can also apply them in your current workplace as a teacher, as a lecturer, educator, trainer, or even an admin staff. So with that, I would like to thank you all for listening, and I would like to pass the floor back to our moderator, Ms. Nirosha. Thank you so much for our first speaker, Madam Mahani binti Abu Talib, for your clear insights on what makes a good leader and the aspects of being a transformational leader by highlighting some of our best leaders around the world. And thanks to Ms. Sari Salina, who added on more insights on leadership in organization. I will try to make it as clear as understandable as possible for you. In summary, a leadership skill among resource center managers is very essential in order to excel the process of pre-planning, scheduling, and managing your resources in order to maximize the efficiency. Okay, let us move to the Q&A session for our first slot on leadership in an organization. Here, we received the first question from Ms. Fatin Balkis Amani. Thank you for your question. Can you name one Malaysian leader who portrays the transformational leadership style? Here you go, Madam Mahani and Ms. Sari Salina.
All right. First things first, thank you very much for that question. And of course, thank you, Nirosha. Let me take this one. Yes, Selena. Right. I believe that everyone would agree with what I'm going to explain here, because we do believe that actually Tun Dr. Mahathir Mohamad, or AKA Tun M, is actually regarded as one of the Malaysian transformational leaders. All right. So we have our own reasons on this one, because Tun M is actually regarded as the driving force of reforms and transformation in the country's administration since the first time he was appointed as the Prime Minister, and he held the post for 22 years, all right? And he also has been regarded as a visionary leader who could actually steer the country, our country, Malaysia, to progress further in economy and also in social areas. Apart from that, during his tenure as the Malaysian's fourth Prime Minister, from 1981 to 2003, Malaysia experienced excellent transformation, particularly in infrastructure and also socio-economic development. Hence, it spurred the success of Malaysia in becoming a regional economic power and facing several global financial crises. Remember, we used to be known as the Asian tiger before. Thank you, Nirosha. Thank you, Madam Mahani. I hope our presenters answer your question, Ms. Fatin Balkis Amani. It's great that we can all meet today to explore the topic of leadership in an organization. Okay, we have one more question for our first slot. Do transformative leaders have any weaknesses? Yes, I think I'll take this question. Yes, they do, because they are also humans like us. So there are many weaknesses, but I'm going to share maybe one or two. I think one of the most, something that you can see it as the most common weakness is their lack of focus when they lose focus on the main objective. You see, what transformative leaders do is they inspire their team members in order to motivate themselves as well. And this can cause a lot of lack of focus on their essential tasks. They aim to lead by setting examples and that their staff can figure out ways to perform their tasks. But this doesn't always work for everyone, because some people they need the structure and also the guidance to someone to tell them to how to perform their work. So even if everyone is on the same team and they are united to achieve the same goal, it can sometimes be impossible for some individuals who need that guidance. So this lack of focus can lead to confusion, and then it will decrease the productivity of the individual and also of that team. So in a way, how do you combat this as a transformative leader? Well, the first thing you must do is to set clear expectations for each person of your team, because you have to really consider everyone's way of working. And then the second thing that you must do to combat this weakness is to also make task management as part of the company culture. So this way you can avoid these kind of problems with lack of focus and productivity. I think that's one weakness. But what's important is that when you are a leader, you will be leading with a lot of personality. So it's very important to not lose sight of your final objective. And I believe that if you remember these final objectives, the process of getting there will always fall into place. I hope that answers the questions. Okay, that's great. Thank you so much, Miss Risalina. I hope our presenter answered your question. Yeah. Okay, that's great. We are so glad
you could be here today to share your insights on leadership in an organization and explore the topic of leadership in an organization. Especially thank you so much to our first slot presenters, Madam Mahani binti Abu Talib and Miss Sri Salina. Okay. Dear audience, let us move to our second slot for today's webinar. Salam sejahtera dan selamat datang ke webinar Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR. Slot kedua ini akan dibentangkan oleh Encik Ahmad Hafiz bin Abdul Ghani. Beliau merupakan penolong pengarah Sektor Sumber Teknologi Pendidikan di Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan pembentang kedua juga, iaitu Encik Kavi Benden, anak lelaki Punia Nathan. Beliau merupakan guru ICT di Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Kangkar Kulai. Mereka akan membentangkan dalam topik Inisiatif Bring Your Own Device, BYOD, untuk pendidikan digital. Tanpa membuang masa, marilah kita memasang telinga bagi webinar bertajuk Inisiatif Bring Your Own Device untuk pendidikan digital. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Cik Nirwasha sebagai moderator pagi slot yang kedua ini dan juga dialulukan rakan pembentang saya Cikgu Kevin Venton, para pensyarah UTM dan juga semua penonton webinar kali ini. Okey, saya akan membentangkan kaitan dengan inisiatif Bring Your Own Device ataupun BYOD untuk pendidikan digital. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, negara Malaysia dilanda oleh pandemik COVID-19. Kes pertama di Malaysia dikesan pada 25 Januari tahun 2020 yang lalu, hampir 2 tahun yang lalu. Jadi PKP seluruh Malaysia mulai 18 2020 telah dikuatkuasakan oleh kerajaan Malaysia lah. Jadi sejak pada itu aktiviti PDP secara normal tidak dapat dilaksanakan di sekolah-sekolah kerana guru dan murid berada di rumah masing-masing. Jadi inisiatif PdPR terpaksa diambil ataupun dilaksanakan oleh guru-guru dan juga murid perlu mengikuti PDP daripada rumah. Jadi Kementerian Pendidikan Malaysia juga telah mengumumkan ataupun mengeluarkan berbagai SOP berkaitan melaksanakan PdPR ini di rumah. Jadi isu utama apabila pelaksanaan PdPR ni yang tuan-tuan perempuan faham apa alami, utamanya isu peranti lah. Jadi murid-murid tiada peranti yang sesuai untuk mengikuti PdPR yang dilaksanakan oleh guru-guru. Dan juga begitu juga dengan akses internet di rumah dan juga isu kemahiran lah. Kemahiran ni meliputi kepada bagaimana menggunakan aplikasi-aplikasi tertentu, contohnya Google Classroom, Microsoft Teams dan sebagainya lah. Ini pada peringkat awal lah. Jadi kemahiran ini telah ditangani dengan pelbagai latihan secara webinar pada ketika itulah oleh KPM. Jadi kita highlight pada isu yang pertama lah berkaitan dengan peranti. Jadi isu peranti ini menjadi isu utama apabila pelaksanaan PdPR ini dilaksanakan lah. Okey, apa yang diambil inisiatif oleh KPM mulai pada 2019 KPM telah menyediakan ID D5 lah bagi guru dan murid. Jadi setiap guru dan murid ada ID D5 menggunakan secara online. Kemudian pada pertengahan tahun 2020 Kementerian Kerajaan telah mengumumkan program cerdik membekalkan peranti kepada murid keluarga B40. Jadi usaha ini adalah untuk menangani isu tiada peranti untuk mengikuti PdPR lah. Dalam program cerdik ni sebanyak 150,000 unit lah pelbagai peranti dibekalkan kepada keluarga ataupun murid daripada B40 di seluruh Malaysia lah. Kemudian ada juga inisiatif daripada pihak PIBG, NGO dan juga individu-individu ataupun sekolah, malah guru sendiri pun menyumbang
atau membuat koleksi dana untuk membeli peranti dan menyerahkan ataupun sumbangkan peranti itu kepada murid-murid terutama daripada keluarga B40. Jadi kita nampak momentum inilah start daripada mulai Mac tahun 2020 itu, penggunaan kita kata teknologi pendidikan lah begitu drastik, begitu meningkat dari segi penggunaannya. Pelbagai aplikasi digunakan untuk melaksanakan PdPR, Google Classroom, Microsoft Teams dan pelbagai lagi lah aplikasi sebagai quizzes dan sebagainya digunakan oleh guru dan juga diikuti oleh murid lah. Okey. Jadi untuk isu yang ini saya suka juga menimbulkan di sinilah untuk berkaitan dengan surat perkeliling ikhtisas Kementerian Pendidikan Malaysia bilangan 2 tahun 2018, iaitu surat perkeliling ini berkaitan dengan garis panduan pelaksanaan dasar murid membawa peranti peribadi ke sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi pada tahun 2018 lagi lah surat perkeliling ini telah dikeluarkan bagaimana membenarkan murid membawa peranti peribadi, maksudnya peranti kepunyaan murid sendiri ke sekolah untuk aktiviti PDP di sekolah lah. Jadi tuan-tuan puan untuk makluman, kita nampak benda ini dilaksanakan mungkin di setengah-setengah sekolah berasrama penuh lah, menggunakan iPad dan sebagainya sebagai peranti yang digunakan dalam untuk aktiviti PDP. Okey, matlamat utama garis panduan ini adalah untuk membenarkan murid membawa peranti peribadi ke sekolah bagi tujuan pembelajaran dan aktiviti lain yang menyokong pelaksanaan kurikulum dan ko-kurikulum di sekolah. Jadi murid bawa peranti, dia akan gunakan dalam kelas dan aktiviti itu menggunakan peranti yang dibawa itulah. Seperti mana yang dalam gambar inilah, ini di luar negara. Okey, kenapa KPM mengambil satu inisiatif ataupun mengeluarkan garis panduan ini? Seperti tuan-tuan dan puan maklum bahawa di bawah Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia ataupun PPPM tahun 2013-2025 rujuk kepada anjakan yang ketujuh, iaitu memanfaatkan ICT bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia. Jadi kita tak nafikan hardware ataupun peranti diperlukan dalam bidang ICT. Jadi kalau untuk anjakan tujuh ni perlu dimanfaatkan supaya kualiti pembelajaran di Malaysia terutama berkaitan dengan pendidikan digital tu dapat ditingkatkan lah. Okey. So kalau kita tengok intipati garis panduan ini ataupun penyataan dasarnya, dasar murid membawa peranti ke sekolah adalah untuk membenarkan murid membawa peranti peribadi ke sekolah agar dapat membantu pembelajaran murid yang lebih interaktif, berkesan dan menarik minat murid bagi meningkatkan keberhasilan pembelajaran. Jadi kita tak boleh nafikan bahawa pada abad ke-21 ini penggunaan teknologi pendidikan kita tidak boleh nafikan peranannya di dalam meningkatkan kualiti terutama bidang PDP di sekolah lah. Jadi salah satu caranya adalah membenarkan murid menggunakan peranti di dalam kelas. Jadi kita tahu bahawa momentum ketika aktiviti PDP apa semua tu dah ada, murid dah biasa menggunakan peranti apa semua. Jadi sekiranya momentum ini diteruskan dengan murid dapat membawa peranti ke sekolah, jadi di segi ilmu-ilmu yang dia belajar, penggunaan aplikasi dan sebagainya tidak ditinggalkanlah setelah sekolah dibuka semula, walaupun ada penggiliran. Tetapi mungkin kalau inisiatif ini tidak dapat dilaksanakan oleh pihak sekolah, jadi momentum itu tidak dapat diteruskanlah. Jadi mungkin peranti itu akan diketepikan saja dan tidak digunakan. Ini merupakan satu kerugian lah. Jadi pelaburan ataupun yang dah dibuat ketika PDP dahulu akan merupakan satu kerugian. Begitu juga dengan inisiatif cerdik dan sebagainya lah. Jadi kita tengok objektif garis panduan ini adalah meningkatkan keberhasilan pembelajaran murid melalui penggunaan peranti berasaskan pembelajaran abad ke-21 dan e-pembelajaran. Okey, kita tak nafikan sekarang ni dengan menggunakan platform dan juga e-pembelajaran secara pendidikan digital, nota-nota, soalan-soalan telah sedia ada secara online dan sebagainya. Jadi kemudian antaranya objektif juga membantu menyokong keberhasilan aspirasi murid dalam PPPM 2013-2025 yang rujuk pada anjakan yang ketujuh tadi yang seperti nyatakan oleh saya tadi.
dan juga membantu menyokong keberhasilan bagi meningkatkan kreativiti dan inovasi dalam pembelajaran dan aras pemikiran murid. Jadi kita tak nafikan penggunaan peranti ni aktiviti PDP itu lebih interaktif dan juga boleh menyebabkan murid-murid ini dengan kreativiti masing-masing dapat ditonjolkan dengan menggunakan peranti ini. Dan juga begitu juga dengan guru-guru, mungkin boleh menciptakan inovasi-inovasi yang tertentu menggunakan berkaitan dengan pendidikan digital ni untuk digunakan oleh guru di dalam aktiviti PDP di dalam kelas. Jadi saya rasa itu jadi. Jadi kalau saya juga secara peribadilah menyokong supaya garis panduan ni dah ada kemungkinan untuk pelaksanaan ini, mungkin pihak-pihak yang berkepentingan lah. Dalam kes ini mungkin pihak sekolah, pihak PIBG, pihak guru dapat berbincang supaya dapat mengambil ataupun melaksanakan inisiatif ni di peringkat sekolah. Tapi kita tak nafikan mungkin kekangan-kekangan tu akan ada, tetapi mungkin hasil pada perbincangan dengan pihak-pihak berkepentingan ini dapat menghasilkan sesuatu yang baik untuk pelaksanaan inisiatif BYOD ini. Jadi sekian saja untuk bahagian saya bagi inisiatif BYOD dalam memajukan pendidikan digital negara. Saya serahkan kepada pembentang seterusnya, Cikgu Kavi Benton. Okay, terima kasih Cikgu Hafiz. Dan selamat pagi dan selamat sejahtera kepada para penonton. Okey, di sini saya ingin sambung tentang konsep BYOD. Okey, kalau konsep BYOD ni maksudnya bring your own device. Dalam bahasa Melayu, bawa peranti anda sendiri. Okay, jadi konsep BYOD ni sudah dilaksanakan di negara-negara maju dalam bidang perindustrian. Pekerja dia boleh membawa ataupun menggunakan peranti sendiri untuk kerja seharian. Okay, contoh peranti yang boleh dibawa contohnya tablet, komputer riba ataupun Chromebook. Okay, jadi kalau penggunaan BYOD ni, pekerja boleh bekerja dari mana-mana. Contohnya hantar email ataupun cek dokumen ke apa, bila-bila masa boleh dibuat. Jadi konsep inilah yang boleh dibawa masuk ke dalam sistem pendidikan di negara kita. Okey, sekarang kita akan lihat tentang persediaan pelaksanaan. Okey, dari segi ibu bapa, mereka perlu menyediakan peranti yang sesuai. Contohnya tablet, komputer riba ataupun Chromebook. Okey, kalau kita lihat kepada surat pekirian ikhtisas tadi, smartphone memang tidak dibenarkan. Jadi ibu bapa perlu sediakan peranti-peranti yang selain daripada itu. Okey, ibu bapa juga perlu menyediakan internet service provider ataupun penyedia perkhidmatan yang mempunyai coverage di sekolah. Okey, mungkin ada ISP ni tak ada coverage di kawasan sekolah. Jadi memang menyusahkan murid-murid tu nak akses ke website ke apa. Jadi parents perlu survey dulu coverage-nya macam mana dan perlu pilih ISP yang sesuai. Seterusnya, ibu bapa perlu pastikan family filter tu aktif dalam peranti yang diberikan kepada murid. Okey, contoh aplikasi yang kita boleh install, contohnya mSpy ataupun Norton. Jadi ibu bapa boleh aktifkan family filter supaya anak-anak dia tidak mendapat akses kepada website-website yang tidak sepatutnya. Seterusnya, ibu bapa perlu memberikan pendedahan tentang keselamatan peranti. Jadi anak-anak perlu tahu tentang keselamatan peranti, macam mana nak jaga supaya tak rosak ataupun pecah. Jadi ibu bapa perlu didik anak-anak mereka. Seterusnya, mereka perlu kerap memeriksa peranti anak. Jadi perlulah cek bahawa ada aplikasi apa yang digunakan, ada software apa yang diinstal. Jadi ibu bapa perlu kerap memeriksa. Seterusnya, bagi pihak sekolah perlu menyediakan infrastruktur. Contohnya seperti Swiss ataupun canting card ataupun pendawaian yang selamat. Sebab kalau melibatkan peranti ni memang perlu cas kan. Jadi perlulah ada infrastruktur yang berkaitan. Seterusnya, sekolah perlu juga menyediakan jaringan Wi-Fi yang laju dan filtered. Okey, sekarang ni kita tahu perkhidmatan ISP ni dia mengikut kuota. Kalau mungkin ada student ni kuota dia habis, jadi dia bolehlah gunakan Wi-Fi yang disediakan.
Okey, seterusnya sekolah perlu wujudkan tim teknikal. Okey, kalau menggunakan peranti-peranti ini mungkin ada masalah yang wujud. Jadi apabila diperlukan, tim teknikal ni boleh membantu cikgu-cikgu ataupun murid-murid. Seterusnya, sekolah juga perlu menyediakan firewall yang kebal. Okey, sekarang ni kita boleh lihat hackers di mana-mana pun ada hackers. Jadi mereka boleh mencuri maklumat-maklumat yang berharga. Jadi sekolah perlulah pastikan sistem keselamatan ni okey. Seterusnya, sekolah perlu menyediakan kemudahan mengajar untuk guru. Contohnya smartboard, projektor ataupun smart TV. Okey, mereka juga perlu memastikan guru menerapkan kurikulum dalam penggunaan peranti. Okey, kalau murid ni bawa peranti ke sekolah bukan saja untuk bermain, jadi guru kena pastikan dia punya kurikulum tu diterapkan dan sekolah perlu kerap memantau cikgu-cikgu ataupun murid-murid ni. Okey, seterusnya dari segi guru, guru perlu menyediakan perancangan yang teliti bagaimana peranti ini boleh digunakan dalam aktiviti PDP ataupun kurikulum. Jadi perancangan RPH apa semua tu perlulah jelas dan teliti. Seterusnya, guru perlu mengawal selia penggunaan peranti semasa PDP berlaku. Guru perlulah melihat adakah murid-murid itu menggunakan peranti untuk PDP ataupun perkara-perkara lain. Dan guru perlu mengingatkan murid-murid untuk bersedia sebelum bermulanya PDPC. Jadi kalau menggunakan peranti ini memang bateri ataupun data tu perlu sedia sebelum memulakan PDPC. Jadi cikgu kena ingatkanlah murid-murid dia. Seterusnya dari segi murid perlu menggunakan peranti mengikut etika yang ditetapkan. Okey, kalau kita lihat dalam SPI tadi, adanya borang permohonan untuk bawa peranti ke sekolah dan murid akan dibekalkan dengan peraturan-peraturan macam mana peranti itu perlu digunakan di sekolah. Jadi murid-murid perlu peka terhadap peraturan-peraturan tu dan perlu ikut etika yang ditetapkan. Seterusnya, murid-murid perlu menjaga keselamatan peranti. Okey, jangan dia perlu menjaga dia, contohnya macam tak rosak ke, tak pecah. Jadi murid-murid perlu bertanggungjawab. Seterusnya, pastikan peranti sedia digunakan semasa PDPC. Okey, balik kepada poin tadi, murid-murid perlulah cas ataupun sediakan dia punya peranti sebelum kelas tu bermula. Okey, kita akan lihat tentang kelebihan sistem konsep BYOD ni. Okey, BYOD ni memang menambah baik kefahaman murid. PDPC akan menjadi lebih berkesan. Murid ditaksir dengan mudah dan cepat. Okey, sekarang ni kita tahu kita perlu sentiasa mentaksir murid, kita perlu masukkan banding PBD. Jadi menggunakan BYOD ni memang senang. Jadi cikgu boleh berikan task, apa-apa task melibatkan teknologi. Jadi cikgu bolehlah mentaksir murid dengan cepat. Seterusnya, BYOD ni memberikan akses kepada informasi terbaru dan merangsang pemikiran kreatif atau inovatif. Kita tahu problem based learning ni sangat famous sekarang. Jadi cikgu bolehlah berikan apa-apa problem supaya murid berfikir dalam kumpulan. Jadi dia boleh menghasilkan solusi yang kreatif dan inovatif. Jadi itu saja dari saya. Memang secara konklusi saya syorkan bahawa konsep BYOD ni boleh diamalkan di sekolah. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih. Balik kepada moderator. Ribuan terima kasih Encik Ahmad Hafiz yang dapat memberi kefahaman yang amat diperlukan dalam kalangan guru-guru kita terhadap betapa pentingnya inisiatif setiap guru dan murid membawa peranti masing-masing supaya memaksimumkan keberkesanan PDPC dan aktiviti kurikulum di sekolah, di mana ia bukan sahaja mampu menambahbaikkan kefahaman murid, malah juga membantu murid ditaksir dengan mudah dan cepat, memberikan akses kepada informasi terbaru dan juga mampu merangsang pemikiran kreatif dan inovatif kedua-dua pihak.
Terima kasih juga kepada pembentang kedua tadi, Cikgu Kavi Binden, yang memberi input yang berfaedah berkaitan bagaimana seseorang guru boleh merancang PDPC yang dapat memanfaatkan peranti digital secara optimum dan selamat. Ini sangat penting ya. Harap kita semua dapat idea-idea yang bermanfaat bagaimana keselamatan penggunaan peranti digital terjamin apabila penggunaannya dibawa ke bilik darjah fizikal. Baiklah, nampaknya slot kedua kita tadi so far tiada apa-apa soalan. Terima kasih kepada penonton-penonton yang memberi komen-komen yang baik bagi slot kita kedua ini. Okay. Baiklah, ribuan terima kasih kepada semua pihak yang membantu slot pertama dan kedua dapat dijalankan dengan baik seperti yang dirancang. Terima kasih. Selamat sejahtera dan salam keluarga Malaysia kepada para penonton dan para pembentang slot yang ketiga. Slot ini akan dibentangkan oleh Puan Renuga Ignatius Peter dan Puan Nur Lydia binti Rosali dalam tajuk yang terkini dan sensasi dalam kalangan guru. Tajuk yang akan dibentangkan oleh kedua-dua pembentang kita pada hari ini ialah Catch Up Plan Menjana Pendidikan Digital secara Optimum. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan pembentang pertama iaitu Puan Renuga Ignatius Peter. Beliau seorang guru bahasa Inggeris yang telah berkhidmat selama 5 tahun, kini bertugas di SK Malim Nawar, Perak. Pembentang yang kedua pula, Puan Nur Lydia binti Rosali. Beliau merupakan seorang guru sains yang telah berkhidmat selama 17 tahun, kini bertugas di SK Kulai 1. Tanpa melengahkan masa, jom kita beri perhatian dan dengar perkongsian daripada mereka. Terima kasih kepada moderator kita iaitu Kalei. Selamat pagi kepada rakan-rakan yang hadir pada hari ini. Saya Puan Renu akan berkongsi mengenai catch-up Sarjana Pendidikan Digital secara umum. Saya percaya kawan-kawan sekarang masih dengan pelaksanaan catch-up plan sebab kita masing-masing yang terbaik bagi murid-murid kita. Betul ataupun tidak? Okey, jadi pada sesi perkongsian saya hari ini, saya akan memfokuskan pada satu kaedah ataupun pendekatan yang boleh cikgu-cikgu gunakan dalam pelaksanaan P. Okey, mari kita lihat. Okey, ini merupakan ringkasnya carta alir catch-up plan. Saya percaya ramai guru sudah pun mahir mengenai carta alir ini. Kini kita hanya memfokuskan kita berada di pelaksanaan catch-up plan fasa kedua sahaja ya, iaitu sehingga 28 Februari. Seperti mana yang kita semua sudah pun tahu, bagi pelajar-pelajar yang tidak melepasi TP3, guru-guru perlu melakukan program intervensi. Dan bagi pelajar yang sudah pun melepasi TP3, guru-guru harus melaksanakan program pengayaan ataupun kecemerlangan. Okay. Sorry kawan-kawan, okay. Saya nervous, slide saya pun nervous. Okay, jadi sementara slide saya muncul, saya ingin memberitahu tuan-tuan dan puan-puan di kursi, kita ada 5 kaedah dalam pelaksanaan catch-up plan. Maknanya guru-guru boleh memilih mengikut tahap penguasaan murid. Pertamanya ialah pendekatan tema, kedua ialah pendekatan modular,
Pendekatan ketiga ialah pembelajaran berasaskan projek. Dan keempat ialah pembelajaran terbeza. Kaedah yang terakhir ialah simulasi amali ataupun lebih dikenali sebagai virtual lab. Jadi di sini saya akan memfokuskan cara menggunakan sumber-sumber digital dalam pelaksanaan kaedah simulasi amali. Okey, sebagai permulaan, apakah itu simulasi? Jadi simulasi merupakan satu aktiviti yang dijalankan menyerupai yang sebenarnya. Contoh simulasi biasa kita gunakan di dalam kelas ialah main peranan, permainan dan juga penggunaan model. Jadi sebelum melaksanakan simulasi amali ataupun virtual lab, merupakan tanggungjawab guru-guru untuk memastikan modul amali maya yang disediakan perlu berserta dengan manual amali sebagai panduan dan juga video amali sebagai simulasi untuk menjalankan eksperimen secara maya. Bermaksud murid-murid perlu mempunyai pengetahuan sedia ada sebelum melakukan simulasi amali ini. Jadi untuk memberi pengetahuan sedia ada kepada murid-murid dan menggunakan sumber digital, guru-guru boleh menyediakan slides dengan menggunakan sumber-sumber yang kita ada, sumber-sumber teknologi seperti Google Slides, Canva, ataupun guru-guru boleh menghasilkan video yang menarik dengan menggunakan InShot, CapCut dan Canva juga boleh digunakan untuk menghasilkan video yang menarik dan juga berkesan bagi memastikan murid-murid faham konsep mengenai eksperimen maya yang bakal mereka lakukan. Jadi simulasi amali ini merupakan kepada amali sebenar. Jadi di sini saya akan berkongsi contoh-contoh bagaimana mengaitkan simulasi dan juga amali dengan menggunakan sumber-sumber digital. Jadi terdapat 3 cara guru boleh gunakan untuk mengaitkan simulasi dan juga amali. Pertama ialah penggunaan virtual lab apps, iaitu aplikasi simulasi amali. Kedua ialah dengan menggunakan penggunaan video. Ketiga ialah blended learning. Dengan terangkan dengan lebih mendalam berserta contoh bagi menggunakan tiga sumber digital ini dalam pelaksanaan kaedah simulasi amali. Okey, ini merupakan contoh pertama iaitu bagi asid dan base bagi subsains tingkatan 2 dan juga kimia tingkatan 4. Ini merupakan satu website di mana murid-murid boleh ingin mereka kaji, mengetahui tahap keasidan dan kealkalian cecair tersebut. Di mana murid-murid hanya perlu memilih apakah cecair yang ingin mereka kaji. Okey, di sini puan-puan dan tuan-tuan boleh lihat chicken soup. Okey, kata murid-murid ingin mengkaji tahap keasidan atau kealkalian chicken soup, katakan. Jadi boleh dilakukan dengan senang melalui web City Colorado. Kalau kita ikut kaedah kita di mana murid-murid harus membawa bahan-bahan ataupun guru harus menyediakan bahan-bahan kepada murid-murid untuk mengkaji tahap asidan dan kealkalian. Cikgu akan menyediakan air sabun ataupun kalau ikut contoh di sini chicken soup, maknanya cikgu perlu sediakan chicken soup. Jadi kalau cikgu menggunakan PhD ini amat mudah dan juga pelajar boleh melakukan eksperimen ini di rumah mereka sahaja. Begitu mudahnya teknologi sekarang ini. Contoh yang kedua, Puan Denduga boleh try off kamera kamu dan sebab kamu punya suara berputus-putus. Okey, boleh. Okey, yang kedua, ini contoh kedua iaitu penggunaan mikroskop di mana murid-murid boleh mengakses website NC Bio Network dengan NC Bio Network untuk mengetahui
cara-cara menggunakan mikroskop. Ini adalah bagi topik penggunaan mikroskop bagi sains tingkatan 1 dan juga biologi tingkatan 4 dan tingkatan 6. Okey, jadi kaedah kedua ialah penggunaan video. Okey, di sini saya adakan contoh topik juga standard pembelajaran yang boleh digunakan bagi tajuk kadar transpirasi. Jadi seperti yang saya maklumkan tadi, sebelum melaksanakan simulasi amali ini, guru memastikan murid-murid mempunyai pengetahuan sedia ada, iaitu murid harus tahu maksud transpirasi. Jadi seperti yang saya sudah pun maklumkan cikgu-cikgu tadi, guru mungkin boleh menyediakan modul menggunakan Google Sites ataupun boleh hasilkan video untuk terangkan konsep transpirasi. Jadi bagi untuk contoh subjek sains tingkatan 3 topik transpirasi, ini adalah temanya. Penyenggabungan hidup, standard kandungannya ialah pengangkutan dalam tumbuhan. Pembelajaran ialah menjalankan eksperimen untuk mengkaji faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Okey, so ini merupakan video yang boleh guru-guru gunakan untuk menunjukkan cara-cara melakukan eksperimen untuk mengenal pasti faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi. Di sini saya ada sertakan link untuk video simulasi amali. Dan contoh yang ketiga ialah pembelajaran teradun, iaitu blended learning. Okey, seperti mana yang kita tahu, blended learning adalah di mana murid-murid akan melakukan pembelajaran menggunakan teknologi. Okey, mereka boleh melakukannya di rumah mereka dan boleh menyambung di sekolah dengan melakukan simulasi amali. Maknanya mereka boleh melakukan di mana sahaja. Jadi dengan kaedah blended learning ini, simulasi amali boleh dilakukan secara dalam talian dan juga luar talian. Ini melibatkan aktiviti hands-on dengan menggunakan bahan yang ada di rumah, iaitu home lab. Okey, murid juga akan melaksanakan tugasan dengan menggunakan aplikasi ataupun website yang telah pun tekan tadi. Okey, kebaikan penggunaan kaedah simulasi amali, guru-guru, terdapat banyak kebaikan yang boleh kita dapat dengan menjalankan kaedah simulasi ini. Pertamanya ialah eksperimen-eksperimen yang perlu difokuskan dapat dilakukan dengan mudah dalam masa yang singkat ini. Kedua, cara yang berkesan untuk mendedahkan murid kepada kemahiran amali. Ketiga, satu alternatif adalah untuk melaksanakan eksperimen dan juga aktiviti yang ditetapkan dalam dokumen standard pembelajaran kita, ya. Jadi saya rasa itu sahaja. Saya akan menjemput rakan saya, Puan Lydia, untuk berkongsi secara mendalam tentang pelaksanaan catch-up plan ini. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Dinuga di atas slot sebentar tadi. Di sini saya, Puan Lydia, akan menyambung tugasan saya bagi slot ketiga ini, iaitu catch-up plan menjana pendidikan digital secara optimum. Pembentangan saya ini akan menjurus pada salah satu kaedah dalam catch-up plan, iaitu pembelajaran berasaskan projek yang saya jelas semua pendidik di Malaysia ini menyebutnya sebagai PBL. Hadirin warganet sekalian, untuk lebih jelas ingin saya nyatakan objektif pembentangan saya ini sebenarnya adalah ingin berkongsi mengenai pelaksanaan kaedah PBP ini yang mungkin rakan-rakan guru boleh laksanakan ataupun ada yang telah dilaksanakan untuk mencapai tahap penguasaan yang perlu murid kuasai pada masa ini dan juga cara untuk mendokumentasikan PBP cikgu-cikgu. PBP ini sebenarnya telah pun lama diperkenalkan dalam pendidikan di Malaysia. Ia telah pun diperkenalkan oleh KPM dan di bawah seliaan BTP telah pun mengadakan program pembestarian sekolah untuk semua sekolah di bawah RMK ke-9. Menurut Enata, pada tahun 2007, PBP dapat meningkatkan motivasi di mana pelajar akan dengan rasa tekun, berusaha keras dalam mencapai kejayaan dalam melaksanakan projek yang diberi.
Ada 3 fasa untuk melaksanakan PBP, iaitu merancang, yang kedua melaksanakan dan yang ketiga ialah menilai. Seperti yang sedia maklum, setiap kali menjalankan PDP, rakan-rakan guru, rata-rata saya rasa tidak mungkin dapat mencapai 100% objektif pembelajaran. Mungkin ada KK yang tidak dikuasai oleh murid. Oleh itu, setiap isu yang timbul perlulah guru kenal pasti dan seterusnya mengenal pasti juga pengetahuan sedia ada murid-murid. Guru perlu mengenal pasti masalah agar murid-murid tidak membuang masa melakukan projek yang mereka sudah faham dan mengabaikan pengetahuan lain yang belum jelas bagi murid. Saya bagi contoh, seperti contoh, murid tidak menguasai kegunaan mesin ringkas, tapi guru katakan isu masalah murid adalah di bahagian ciri-ciri mesin ringkas. Jadi, ia seperti membazir masa murid dan guru untuk melaksanakan projek yang sebenarnya KAK-nya murid telah kuasai. Seterusnya, guru perlu menentukan konsep yang murid akan pelajari seperti flip classroom, mungkin perbincangan kumpulan, penghasilan video, dokumentasi bergambar dan sebagainya. Akhir sekali, ialah menentukan bahan yang boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah. Bahan yang kalau boleh mudah dicari, mudah digunakan dan yang berada dalam lingkuan kemampuan murid untuk menyediakannya. Jadi kita jangan bebankan murid-murid dan akhirnya menjejaskan reputasi murid dalam menyiapkan projek tersebut. Ini saya ambil contoh PBP yang dilaksanakan di Sekolah Kebangsaan Kuala 1 bagi mata pelajaran sains bagi murid tahun 6. Isu yang ada di sini adalah murid tersebut kurang jelas mengenai cara pemprosesan pengawitan makanan. Oleh itu, guru ini telah pun teruskan dengan melaksanakan projek bagi PBP yang diberi nama Usahawan Jeruk Buah-Buahan. Ini sangat penting. Sebelum memulakannya, rakan-rakan guru perlulah merujuk kitab panduan kita iaitu di SKP supaya rakan-rakan tidak terkeluar dari isi pembelajaran yang perlu dikuasai oleh murid untuk menyelesaikan isu yang dihadapi. Untuk projek ini, SP 8.1.5 perlu dijalankan bagi mencapai tahap penguasaan 5 dan 6. Guru juga boleh melaksanakan aktiviti mengikut kesesuaian yang murid-murid, untuk murid-murid kesesuaian mengikut masa dan sebagainya. Segala pelaksanaan ini bolehlah dilaksanakan seiring proses PDPC dan juga PdPR. Guru bolehlah atur masa yang fleksibel bagi murid. Bagi minggu pertama ni, jika kita lihat metod PBP yang pertama ialah mengenal pasti kaedah pengawitan makanan. Dan yang kedua ialah pemilihan kaedah pengawitan. Dan yang ketiga, alat dan bahan untuk menghasilkan produk. Murid menyeraikan alat dan bahan yang akan digunakan dalam projek dan berbincang bersama guru apakah kesesuaian alat dan bahan ataupun pemilihan kaedah pengawitan yang murid boleh jalankan. Seterusnya, bagi minggu kedua, guru bolehlah menambah satu lagi kaedah pembelajaran iaitu flip classroom, di mana murid boleh didedahkan dengan mencari maklumat di laman web YouTube, Google, Blogger dan sebagainya. Dengan ini, murid dapat mengumpul pengetahuan yang meluas dan menjadikan murid itu mahir dalam mencari maklumat yang bermakna di internet. Minggu ketiga, guru bolehlah meminta murid menghasilkan produk dan mendokumentasikan perjalanan produk dengan teratur dan sistematik. Di waktu ini, murid boleh meminta pandangan guru sepanjang penghasilan produk itu. Untuk langkah terakhir, iaitu langkah pembentangan projek dan menilai kualiti projek ini, guru bolehlah meminta murid menghantar tugasan melalui beberapa platform yang murid sedia ada lah, ataupun yang murid dah ada dan tak perlulah mereka download lagi. Seperti platform digital, WhatsApp, Padlet, Telegram dan juga Google Classroom.
Ini adalah slot bagi rubrik pemarkahan. Guru bolehlah menilai berdasarkan 3 komponen iaitu pemilihan tema atau kaedah dan juga persembahan, dan yang terakhir adalah pencapaian. Komponen ini seterusnya boleh guru pecahkan kepada beberapa bahagian yang guru rasa perlu dinilai kerana ia menyumbang markah ataupun tahap penguasaan yang bermakna. Seterusnya, guru boleh mewujudkan satu pusat sumber digital khas untuk mendokumentasikan PBP murid-murid. Banyak cara sebenarnya penyimpanan yang boleh rakan-rakan guru wujudkan untuk penyimpanan projek murid-murid. Salah satu contoh di sini saya sediakan adalah Google Site khas untuk PBP dengan menggunakan email MOE sendiri. Boleh saya katakan ini adalah salah satu penyimpanan yang berkualiti dan terjamin. Kerana ia adalah website builder yang sangat mudah digunakan. Boleh berkolaborasi dengan apa pun bahan, mudah diakses oleh murid dan guru kerana paparan dan item ia tidak merumitkan. Guru boleh lihat ini adalah plan ataupun perancangan lah kalau boleh paparan dalam Google Site dengan meletakkan item Google Site guru mengikut keperluan sekolah masing-masing. Di Google Site ini guru boleh berkolaborasi dengan elemen lain seperti Google Slide, image, video, kalender dan sebagainya. Jika hadirin warganet lihat, ini adalah paparan Google Slide yang boleh dimasukkan ataupun diletakkan dalam Google Site yang disediakan. Ia seperti arahan projek. Kalau jika rakan-rakan guru buat arahan projek itu terlampau panjang, kalau hendak di-type dalam teks, ia terlalu banyak untuk dibaca. Jadi kalau boleh buat dalam Google Slide, ia lebih menarik. Ini pula adalah paparan hasil projek murid ataupun hasil yang produk murid hasilkan, boleh diletak dalam pelbagai bentuk. Jika kita lihat kat sini, hasil produk murid ini adalah dalam bentuk video dan guru ini telah pun menyusun kedudukan paparan Google Site ini dengan baik sekali. Di sini guru itu juga telah mencatatkan refleksi pada hasil projek murid-murid. Jika murid lihat refleksi positif guru, saya rasa murid itu akan murid akan lebih bersemangat untuk menghasilkan projek yang seterusnya. Okey, ini adalah slide terakhir saya iaitu berkenaan dengan keberkesanan PBP ini. Bagi murid, ia dapat menguasai kandungan pelajaran, dapat melahirkan pemikiran yang kreatif dan inovatif dan dapat meningkatkan tahap kemahiran komunikasi oral dan bertulis murid, juga sekaligus dapat meningkatkan kemahiran ICT dan juga murid dapat berinteraksi dengan isu dan amalan dunia sebenar. Dalam kata lain juga, murid sebenarnya boleh menjelajah pengetahuan baru dan membuat sintesis kepada semua maklumat yang dikumpulkan secara bermakna mengikut teori konstruktivisme dan teknik inquiry. Dan akhir sekali, ruang dan peluang kepada murid untuk memahami suatu perkara secara mendalam iaitu mastery learning. Okey, hadirin warganet sekalian, itu sahaja sedikit sebenarnya perkongsian saya hari ini mengenai satu kaedah dalam catch-up plan, iaitu semoga perkongsian saya ini bermanfaat dan membantu semua rakan-rakan guru. Sekian, terima kasih. Saya serahkan semula kepada moderator kita, Cik Kalaibani, untuk meneruskan webinar hari ini. Terima kasih Puan Renuka dan Puan Lydia. Pembentangan tadi tentang kaedah-kaedah catch-up plan pula yang para guru sedang melaksanakan dalam PDP di sekolah. Sangat jelas dan mudah difahami. Penggunaan 5 kaedah tersebut dapat membantu dan membimbing murid-murid yang berada pada tahap penguasaan 1, 2 dan 3. Pelbagai contoh telah ditunjukkan dan boleh digunakan untuk mengajar menggunakan aplikasi stimulasi amali. Pembelajaran teradun merupakan cara yang sangat menarik dan berkesan
dalam situasi pembelajaran sekarang. Perkongsian daripada Puan Lydia tadi amat menarik dan dapat membantu cikgu-cikgu sains di luar sana. Beliau telah memberi contoh PPP yang telah membantu beliau dalam PDP sendiri. Guru mata pelajaran teras dan elektif juga boleh mencuba cara ini untuk membantu murid supaya mencapai tahap penguasaan 5 dan 6 dengan mudah. Cadangan terbaik daripada Puan Lydia tadi yang menyatakan hasil projek murid boleh dimuat naik dalam Pusat Sumber Digital melalui blog atau Google Site. Para penonton boleh kemukakan sebarang persoalan pada ruang chat di YouTube. Saya akan ajukan soalan-soalan tersebut kepada pembentang kita pada hari ini. Sesi soal jawab. Blended, ni soalan daripada Marina binti Maharum. Blended learning sama ke dengan flip classroom? Tanya sahaja. Okey, ni soalan ni kepada Cikgu Renuka. Okey, selamat sejahtera. Okey, soalan yang agak bagus ya, blended learning sama ke dengan flip classroom? Okey, jadi kita lihat blended learning ni dia berkaitan dengan penggunaan online dan juga face to face instruction. Jadi bila guru menggunakan kaedah pengajaran melalui online dan juga face to face instruction, maknanya di dalam kelas, jadi kira sebagai blended learning. Faham? Jelas ya? Okey, jadi kalau flip learning bermaksud murid-murid akan belajar di rumah dahulu. Tidak sama ada penggunaan teknologi ataupun tidak, tapi mereka akan belajar di rumah dahulu untuk pengetahuan sedia ada. Kemudian seterusnya disambung di dalam kelas. Jadi itulah beza yang blended learning perlu ada penggunaan ICT, perlu ada penggunaan digital. Jadi sebab itulah saya menggunakan istilah blended learning di dalam pembentangan saya tadi dan bukannya flip learning. Okey, saya harap itu menjawab persoalan. Jawapan tadi amat jelas. Terima kasih. Ini soalan daripada Kan Mani. Cikgu, adakah catch-up plan ini berkesan? Puan Renuka? Oh, okey. Saya rasa catch-up plan ini memang berkesan. Sudah patut kan? Sebab ianya dicadangkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ya. Jadi apa-apa perancangan yang kita terima dari bos kita iaitu Kementerian Pendidikan Malaysia sudah seharusnya berkesan ya. Jadi mengikut pengalaman saya pernah menggunakan catch-up plan di dalam saya dan ianya memang berkesan. Jadi saya harap ada rakan-rakan yang berada dalam situasi yang sama seperti saya ya, menggunakan catch-up plan dan berjaya. Jadi bagi pendapat saya, catch-up plan ini amat berkesan. Terdapat 5 kaedah untuk guru-guru pilih kaedah mana yang amat sesuai untuk pelajar guru-guru. Jadi itu merupakan tanggungjawab guru-guru untuk memastikan kaedah yang dipilih oleh guru-guru itu berkesan untuk mendapatkan jumlah dalam pembelajaran yang terdapat di kalangan murid-murid sekarang ini. Itu merupakan tanggungjawab guru untuk menjadikan catch-up plan ini berkesan. Saya harap itu membantu. Terima kasih. Ya cikgu, yang soalan yang ketiga daripada Muhammad Kamirul, apakah pembentangan produk adalah fokus utama dalam pembelajaran berasaskan projek? Soalan ini kepada Puan Lydia. Okey, terima kasih Cik Kalai. Terima kasih juga kepada Encik Muhammad Kamirul yang bertanya. Saya sangat suka sebenarnya soalan ni. Selalunya kita akan fokus pembentangan produk untuk rakan guru nilai dan beri tahap penguasaan kepada murid. Bagi saya sebenarnya apa yang perlu difokuskan dalam PBP ini adalah isu yang cikgu bangkitkan atas pemerhatian cikgu pada penguasaan murid dalam kelas. Kajian dan juga cikgu perlu fokus pada kajian cikgu mengenai isu tersebut. Kajian tentang topik yang cikgu akan utarakan kepada murid-murid serta penghasilan produk itu.
Seperti yang saya katakan di awal pembentangan saya tadi, jika murid cikgu belum mahir mengenai kegunaan media ringkas tadi, cikgu perlu kaji isu tersebut. Bukannya cikgu minta murid laksanakan projek lain berkaitan dengan tajuk lain yang sebenarnya tiada kaitan. Saya harap jawapan saya ini membantu Encik Muhammad Kamirul. Terima kasih. Terima kasih para pembentang. Ada satu lagi soalan. Sebagai seorang guru, apakah Hala ingin untuk melaksanakan pembelajaran berasaskan projek ini? Soalan ini kepada Puan Lydia. Oh, okey, saya cuba jawab ya. Baiklah, halangan jika halangan yang cikgu nak tahu dalam melaksanakan tugasan ini, lagi-lagi jika cikgu baru hendak mula melaksanakan PBP ini, sebenarnya banyak cikgu halangan. Jadi cikgu kena cuba dahulu. Lepas tu, halangan ni pula sebenarnya berbeza dan bergantung pada keadaan. Maksudnya antara murid dan guru sekolah dan sebagainya. Mungkin ada rakan guru yang suka kaitkan halangan masa. Saya tak ada masa, saya tak cukup masa, ataupun halangan akses internet. Internet yang tidak stabil, kekurangan data internet. Ada juga halangan gadget yang hendak digunakan. Murid-murid tak ada gadget. Lepas tu kekangan penggunaan kerana berkongsi telefon, laptop dan sebagainya dengan adik-beradik yang lain. Ataupun halangan bahan sumber yang perlu disediakan. Jadi cikgu, semua halangan ini sebenarnya bukanlah halangan yang besar. Kerana halangan ini boleh cikgu sesuaikan mengikut keadaan dan keperluan murid. Tapi pada saya lah, kalau nak kata halangan yang paling besar sekali ialah pengetahuan. Tanpa pengetahuan cikgu-cikgu untuk menjalankan PBP ini, mungkin cikgu akan out of line. Objektif cikgu juga tidak akan tercapai, membazir masa murid-murid dalam menyediakan penghasilan produk. Jadi saya harap rakan-rakan guru, termasuklah diri saya juga, kita menimba ilmu, pengetahuan yang lebih mendalam lagi bagi kaedah ini. Saya harap saya menjawab soalan rakan guru tadi dan terima kasih di atas pertanyaan. Saya setuju dengan pandangan Puan Lydia. Terima kasih para pembentang slot ketiga yang sudi meluangkan masa dengan kami dan menjawab soalan penonton tadi. Para penonton sekalian, borang kehadiran akan dikongsi di ruang chat dalam masa yang singkat. Sebentar lagi kita akan adakan sesi cabutan bertuah. Hadiah-hadiah menarik menanti anda. Jangan lepaskan peluang keemasan ini. Teruskan bersama kami sehingga penghujung sinaran webinar. Kini saya serahkan kembali kepada moderator slot yang keempat iaitu Encik Shah. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam keluarga Malaysia. Kini tibalah masanya yang semua penonton-penonton tunggu. Dipaparkan di skrin adalah QR code dan juga pautan pendaftaran kehadiran serta borang penilaian program kita pada pagi ini. Pautan link pendaftaran kami akan kongsikan di chat box. Penonton dan warga maya yang telah lengkap mengisi kehadiran akan memperoleh e-sijil dan melayakkan diri untuk menyertai cabutan bertuah yang akan dibuat pada akhir program kami ini nanti. Selain itu, warga KPM juga akan layak mendapat 4 jam kursus beserta mata kredit dalam sistem pengurusan latihan warga KPM, SPL KPM. Yang lebih menariknya, urusan perekodan SPL KPM akan diuruskan oleh pihak kami. Sementara menunggu penonton untuk mengisi kehadiran masing-masing, pesanan daripada penaja, mohon warga maya sekalian dapat menekan butang subscribe dan like YouTube channel SSTP JPWP Kuala Lumpur sebagai sumbangan kecil kita semua ke atas usaha berterusan. Pihak mereka menyediakan konten yang amat berguna kepada semua penonton di luar sana. Tanpa melengahkan masa, kita teruskan lagi. Program webinar pengurusan pendidikan. Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR untuk slot yang keempat. 3 slot yang telah berlangsung tadi, perbincangan yang cukup hangat.
Okay, kita bawakan untuk slot yang keempat tajuk yang tidak kurang menariknya iaitu Pusat Sumber Sekolah Lebih Terancang dan Sistematik dengan Data Studio. Tak lengkap rasanya jika kita tidak berkenalan dengan dua orang pembentang yang hebat yang telah kami jemput pada hari ini. Okay, pembentang pertama, seorang guru muda, seorang ustazah yang tidak asing lagi melalui platform YouTube dan juga TikTok, dan banyak bahan pendidikan telah dikongsikan oleh beliau semasa negara dilanda pandemik COVID-19 dan semasa kita menjalani PdPR pada tahun lepas. Tidak dilupa, ustazah juga pernah dipanggil oleh pihak Didik TV untuk sesi perkongsian kepada semua pelajar di seluruh negara. Saya perkenalkan Cikgu Syafiqah Nabilah binti Razali, Guru Pendidikan Islam di SK Taman Bukit Tiram, Pasir Gudang. Okay, seterusnya pembentang kita yang kedua. Tidak kurang hebatnya, malu-malu di hadapan skrin, seorang yang nampak pendiam. Diam-diam ubi berisi. Tetapi di belakang tabir, beliaulah hero. Berilah apa jua data, pasti akan dapat dijana kepada persembahan yang menakjubkan. Salah seorang ahli dalam pasukan Cikgu Tiub dan pasukan ini sangat komited membantu sekolah-sekolah yang memerlukan bantuan teknikal berkenaan dengan pengurusan data, studio dan sebagainya. Saya perkenalkan Cikgu Taufik bin Rahmat dan bertugas di salah sebuah sekolah agama swasta yang hebat di Johor Bahru iaitu Sekolah Rendah Islam Hidayah. Tajuk hebat, pembentang pun memang hebat. Jom saya bawakan perhatian penonton, warga maya sekalian, sama-sama kita saksikan perkongsian yang mereka telah sediakan pada pagi ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Moderator, Cikgu Syafadi bin Rahman yang kacak lagi bergaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, selamat pagi. Baiklah, kami akan menyambung sesi perkongsian pada pagi ini dalam slot yang keempat yang bertajuk Pusat Sumber Sekolah Lebih Terancang dan Sistematik dengan Data Studio. Saya harap penonton yang menonton live pada pagi ini teruskan semangat sehingga ke akhir webinar kita pada hari ini. Pada slot yang keempat ini, saya, Ustazah Syafiqah Nabilah binti Razali akan bergandingan dengan guru yang sangat hebat dari Sekolah Kebangsaan Rendah Islam Hidayah Johor Bahru, iaitu Cikgu Taufik bin Rahmat yang juga merupakan guru matematik dan juga sains. Sebelum itu, saya akan terangkan sedikit gambaran awal tentang apa itu data studio. Okey, baiklah. Data studio ini boleh digunakan sebagai portal utama atau laman utama bagi pusat sumber sekolah-sekolah ataupun di pejabat daerah ataupun di Jabatan Pendidikan. Di dalam laman web tersebut ataupun portal laman utama tersebut, guru-guru boleh memaparkan maklumat-maklumat penting, pengumuman dan memaparkan data-data yang penting untuk dilihat oleh guru-guru, ibu bapa dan murid-murid khususnya. Baiklah, pada slide keempat ini kita akan kenali dahulu asas bagi Google Data Studio. Okey, baiklah. Apakah itu Data Studio? Data Studio ini merupakan satu laporan secara visual e-dashboard menggunakan Google Data Studio. Okay, apa itu e-dashboard? E-dashboard ini ialah satu pengurusan data ataupun maklumat di mana segala atau data akan dipaparkan secara interaktif dan juga menarik. Yang kedua, Data Studio ini merupakan visualisasi maklumat. Visualisasi maksudnya pelbagai gambaran yang diberikan kepada penonton ataupun pelawat yang akan melihat e-dashboard kita nanti, iaitu proses maklumat diubah menjadi visual sehingga paparan kelihatan menarik kepada pengguna. Dan paparan ini boleh ditunjukkan dalam bentuk e-dashboard untuk menyalurkan sumber maklumat dan info-info yang sangat berguna kepada pengguna yang pastinya secara digital dan juga maya. Baiklah, yang seterusnya
Data studio ini merupakan satu tools untuk mengumpulkan data berskala kecil dan juga berskala besar. Di mana bukan satu tools saja, data studio sebagai main tools, tetapi dia akan digabungkan dengan tools-tools yang lain. Contohnya Google Form, Google Sheet, Google Slide dan banyak lagi tool-tools yang lain yang boleh kita masukkan di dalam laman web tersebut. Baik, yang seterusnya, data studio ini biasanya digunakan dengan skala kecil atau skala besar. Sebagai contoh, skala kecil ialah sekolah. Dan bagi pengguna skala besar seperti pihak PPD, JPN maupun KPM. Tidak lain tidak bukan fungsi dan kebolehannya untuk menganalisa sesuatu data secara lebih terperinci, sistematik dan juga terancang. Baiklah, berdasarkan apa yang saya kongsikan sebentar tadi, marilah kita lihat bersama-sama bagaimanakah rupa ataupun bentuk data studio ini. Baik, ini merupakan contoh Google Data Studio bagi Pusat Sumber Sekolah, di mana seperti saya katakan tadi, fungsi utama Google Data Studio ialah untuk menganalisis maklumat. Seperti kita lihat di paparan skrin tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini, kita dapat lihat pengguna, contohnya murid dapat melihat nama mereka di Google Data Studio tersebut, di mana dapat melihat nama, kelas, darjah tahun mereka dan mereka boleh mengupdate ataupun mereka boleh mengisi maklumat tentang pembacaan buku di laman tersebut. Di situ juga terdapatnya jumlah bacaan oleh murid dan secara tidak langsung murid juga boleh menjana sijil nilam melalui Google Data Studio ini. Hebat bukan? Di dalam satu laman web ataupun satu portal menggunakan Google Data Studio, murid dapat mengakses pelbagai keperluan ataupun maklumat yang boleh mereka dapati. Di sana juga guru, murid-murid ataupun ibu bapa boleh melihat pembaca yang terbanyak secara mingguan, bulanan dan juga tahunan. Baiklah, yang seterusnya saya tunjukkan contoh Google Data Studio bagi peringkat sekolah, iaitu contohnya pelaporan pentaksiran bilik darjah. Ini sekolah saya sendiri yang menggunakan Google Data Studio ini untuk memberikan musim kita secara penggiliran juga. Kita memberikan murid-murid link untuk memasuki Google Data Studio ini dan mereka boleh menyimak e-slip PBD mereka di dalam Google Data Studio ini. Inilah paparannya, hanya menggunakan Google Data Studio sahaja. Yang seterusnya, ini juga dilaksanakan di sekolah saya, iaitu tempahan makanan, di mana ibu bapa akan mendapat satu form, Google Form daripada guru untuk mengisi tempahan makanan. Kemudian Google Data Studio ini digunakan untuk melihat nama murid yang menempah makanan dan diberikan kepada guru dan juga kepada pihak kantin untuk melihat jumlah tempahan makanan pada hari tersebut. Nampak dengan teknologi sekarang, kita hanya menggunakan telefon bimbit ataupun peranti saja untuk menyampaikan dan juga menyalurkan maklumat. Dan seterusnya juga digunakan oleh pihak sekolah, iaitu laporan core curriculum. Di sini kita dapat lihat analisis penghantaran laporan guru-guru dan kita juga dapat lihat dan kita dapat menyimak guru-guru mana yang tidak hantar laporan core curriculum. Mudah kan? Kalau dulu kita laporan core curriculum, kita akan menggunakan buku. Mula laporan menggunakan buku. Sekarang hanya menggunakan Google Form dan juga Google Slide untuk kita menghantar laporan sahaja. Baiklah, tadi di peringkat skala kecil, kita lihat contoh penggunaan Google Data Studio bagi pihak sekolah. Sekarang kita lihat pula contoh penggunaan Data Studio oleh pihak JPN maupun KPM. Baik, kita lihat yang pertama, iaitu dashboard rekod pensijilan D5 Google, Microsoft, Apple dan juga lain-lain. Di sini, cikgu lihat sini saja dah nampak menarik kan? Pelbagai warna, adanya nombor analisis di situ. Ini semua ialah data ya cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan.
Di sini melalui paparan Google Data Studio, kita dapat lihat maklumat secara visual. Ini yang saya katakan tadi. Google Data Studio ini ialah visualisasi maklumat. Okay, kita dapat lihat sijil nama guru yang menerima sijil dan juga nama sekolah dan juga sijil yang mereka bakal terima. Baiklah, yang seterusnya bagi peringkat kebangsaan iaitu Cikgu Tube. Okay, di sini melalui Google Data Studio ini, okay, penonton, guru-guru, ibu bapa dan juga murid boleh mencari video pembelajaran mereka melalui Google Data Studio yang telah disediakan oleh Cikgu Tube ini. Hanya mencari tahun, subjek dan juga topik yang ingin guru-guru, murid-murid ataupun ibu bapa yang ingin mencari video pembelajaran. Nampak menarik kan cikgu-cikgu yang paparan ini? Nak tahu bagaimana membuat Google Data Studio ini yang menarik dan interaktif ini? Tunggu sehingga habis slide ini. Baiklah, yang ditunggu-tunggu saya spesifikkan iaitu contoh Google Data Studio Pusat Sumber Sekolah ini. Yang inilah yang kita akan berkongsi, saya dan juga Cikgu Taufik akan berkongsi dengan cikgu-cikgu ataupun dikatakan hadiah untuk penonton-penonton pada pagi ini yang join untuk slot ini sehingga akhir. Kita akan memberikan perkongsian bagaimana membina Google Data Studio ini. Baiklah, di sini terdapatnya ruang utama iaitu laman utama dan kita dapat lihat kenali PSS. Di sini guru-guru pusat sumber boleh memberi maklumat tentang pengenalan pusat sumber, bilakah ditubuhkan dan apakah slogan, moto, visi boleh sahaja letak di kenali PSS ini. Dan seterusnya guru-guru juga boleh meletakkan carta organisasi pusat sumber di sini, aktiviti PSS yang dijalankan secara tahunan dan juga kita ada rak buku maya. Dengan hanya satu paparan Google Data Studio ini, kita boleh kepada maklumat-maklumat yang lain. Okay. Inilah contoh maklumat yang boleh dipaparkan dengan menggunakan Google Data Studio yang bakal cikgu bina selepas ini. Okey, di sini juga yang saya katakan pengenalan PSS, organisasi PSS, aktiviti yang dijalankan oleh PSS, analisis data nilam itu yang semestinya wajiblah perlu ada di dalam Google Data Studio ini. Mutiara kata, rak buku maya dan juga adanya pautan ke laman web perpustakaan negeri dan juga negara. Baiklah, setelah saya terangkan dan paparkan visualisasi tentang perkongsian saya tentang data studi ini, maka inilah paparan ataupun permulaan yang guru-guru ataupun para pendidik boleh gunakan untuk menjana data studio pusat sumber sekolah nanti, iaitu kita akan gunakan datastudio.google.com. Baiklah, perkongsian seterusnya akan disambung oleh Cikgu Taufik selaku penceramah kedua kita pada hari ini. Saya serahkan kepada Cikgu Taufik. Okey, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Nabila dan juga MC kita yang hebat kacak bergaya itu, Cikgu Syah. Alright, terima kasih kepada semua yang sedang menonton sesi live di YouTube kita pada pagi ini. Saya doakan anda semua sihat bersama keluarga di tempat masing-masing. Pastikan anda jaga SOP supaya kita dihindarkan daripada masalah COVID. Okey, so slot 4 adalah perkongsian mengenai pusat sumber sekolah lebih terancang dan sistematik dengan data studio. Tadi guru-guru semua sudah lihat serba sedikit tentang data studio yang disampaikan oleh Cikgu Syafiqah Nabila. Okey, sekarang ni saya nak terangkan lebih sedikit kenapa data studio ni best, kenapa data studio ni menarik. Alright, ada 5 poin kat sini. Yang pertama ialah reporting automation. Okay, reporting automation ni maksudnya ialah sebuah report kita boleh buat secara automatik bila kita dah set sekali. Kita set sekali, mula-mula tu memang agak mencabar, tetapi bila kita dah buat sekali dengan betul, insya-Allah lama-kelamaan benda tu akan datang secara automatik. Yang kedua, kelebihan menggunakan data studio iaitu sharing and accessibility, iaitu
kita boleh berkongsi data studio kita ini, dashboard kita ini kepada semua orang. Contohnya dekat sini, anyone with the link can view ataupun anyone with the link can edit, ataupun kita nak limitkan kepada orang-orang tertentu sahaja pun boleh dalam data studio ini. Yang ketiga, yang best juga, iaitu ianya adalah cloud based. Maksudnya, guru-guru tak perlu risau jika report tersebut kita buat kerja di Johor Bahru. Contohnya, esok kita nak pergi ke Kuala Lumpur, kita masih boleh akses data studio tersebut kerana semuanya cloud based. Yang keempat ialah data consolidation. Ini kebanyakan daripada guru-guru di Malaysia banyak menggunakan Google Sheet sahaja. Okey, tetapi ada banyak lagi data source yang boleh kita masukkan. Sebagai contoh, kalau cikgu-cikgu ada file CSV, okey, so boleh gunakan yang itu. Ataupun cikgu-cikgu ada bermain dengan Google Ads, pun boleh gunakan juga data daripada Google Ads ataupun Google Analytics. Okey, semua data-data ni kita boleh sedut daripada source dia yang tersendiri, kemudian kita nak paparkan ke dalam Google Data Studio. Dan yang terakhir, yang paling menarik bagi saya ialah data visualization, iaitu data-data ini kita dapat hanyalah raw, tetapi mengikut kreativiti kita, kita boleh olahkan menjadi carta pie, ataupun kita boleh buat dalam bentuk jadual, ataupun kita boleh buat dalam bentuk peta dunia. Okey, mengikut lokasi. Kita nak tengok negara mana yang paling banyak tonton perkongsian kita sebagai contoh. Okey, so ini adalah 5 kelebihan menggunakan data studio. Ada banyak lagi tapi saya sharekan yang ini dulu. Alright, so sebelum saya nak masuk ke bahagian saya, demonstrasi cara bina dashboard Pusat Sumber Sekolah PSS menggunakan Google Data Studio. Mungkin ada di kalangan anda yang akan tertanya-tanya, siapa Cikgu Taufik ni? Kenapa dia nak share pasal Google Data Studio? Okey, untuk makluman anda tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi, alright, saya merupakan salah seorang daripada tim Cikgu Apps yang diketuai oleh Cikgu Sarit. Okey, kalau anda search di YouTube, Cikgu Sarit ni merupakan antara pelopor Google Data Studio di Malaysia. Banyak video-video yang telah dihasilkannya dan sangat membantu tim-tim kita untuk melebar luaskan lagi ilmu data studio ni kepada guru-guru yang lain. Ada ramai cikgu-cikgu di seluruh Malaysia dalam grup ni. Ada Cikgu Kagi, Cikgu Syekh, Cikgu Din, Cikgu Bad, Cikgu Mi, Cikgu Jeb, Cikgu Syam, Cikgu Mizi dan juga Cikgu Noh. Alright. So, saya nak tunjukkan serba sedikit Google Data Studio yang pernah kita buat dan juga yang saya kaji daripada grup-grup yang lain. Alright. Izinkan saya share screen. Okay. Ini dia. Google Data Studio punya link adalah datastudio.google.com. Okay, so bila guru-guru first time buka Google Chrome, boleh typekan dekat atas tu datastudio.google.com, kemudian akan nampak paparan sebegini. Kalau guru-guru first time, mungkin dia perlu register dulu. Okay, disebabkan saya dah banyak guna Data Studio, so ada banyak report yang ada dekat belah sini. Okay, tadi Cikgu Nabila dah share screenshot sahaja. Ada pelbagai data studio dalam bentuk screenshot. So kali ini saya nak tunjukkan serba sedikit bagaimana anda boleh gunakan data studio ini untuk kegunaan seharian di sekolah. Okey, sebagai contoh ini adalah data studio yang dihasilkan oleh Sekolah Kebangsaan Seksyen 6 Shah Alam. Alright, kalau boleh nampak dekat belah atas ni ada gambar yang bertukar-tukar. Okey, kemudian ada button analisis kehadiran murid, daftar kehadiran murid, analisis kehadiran guru, e-lapor keberadaan guru. Semua ni kita boleh masukkan dekat dalam Google Data Studio. Okay, so dekat belah sini yang menariknya. Kita boleh dapatkan kad ID. Benda ni interaktif ya tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh klik dekat ikon ni, kemudian kita boleh pilih. Contohnya kita nak keluarkan kad ID murid untuk tahun 4 sahaja. So kita klik only dekat situ. Kemudian sistem ni akan keluarkan data untuk murid tahun 4 sahaja. Okay, so kita boleh nampak lah ada ID murid, nama murid. Okay, kita hanya paparkan yang mana berkaitan sahaja. Kita tak perlu tunjukkan semua. Alright, itulah kelebihan Data Studio. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua ialah PBD. Sekejap. Alright, ini dia. My PBD Online, pentaksiran bilik darjah. Ini saya pasti dan yakin semua guru-guru ada terlibat membuat pentaksiran bilik darjah. So, kita boleh gunakan Data Studio ini untuk memaparkan, untuk visualizekan
data-data yang berkaitan. Okey, kalau nampak dekat belah sini kita ada subjek, ada jumlah yang dah diisi. Okey, kita boleh tengok subjek apa agaknya yang ramai dapat TP5 ataupun TP6. Semuanya dah di visualizekan dalam bentuk jadual. Kita boleh customize gambar dia ikut kepada kreativiti guru-guru masing-masing. Okey, seterusnya saya tunjuk contoh lain lagi. Untuk Google Data Studio, bagaimana guru-guru boleh customize ataupun boleh gunakan dalam kehidupan sebagai seorang guru di sekolah. Okey, ini ialah Data Studio daripada SK Zainab 2. Alright. Agak loading sikit di situ, harap sabar ya tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin kita boleh tutup dulu mana yang tak berkaitan. Okey, ini dia. Nampak? Dekat belah atas ni kita boleh masukkan header. Header ni boleh bergerak-gerak. Okey, kita nak ucapkan selamat datang. Terima kasih kerana mengunjungi dashboard Data Studio kita. Ada tarikh, kita boleh customize dekat belah situ. Ada ucapan daripada guru besar. Kemudian kita boleh masukkan gambar-gambar penolong kanan. Ada alamat dan juga maklumat-maklumat berkaitan. Okey, dalam Data Studio ni yang bestnya kita boleh add page. Kita boleh tambah page-page yang berkaitan. Contohnya kat belah atas ni ada front page ataupun laman utama. Kemudian ada pentadbiran. Okey, nanti dia akan pergi ke page yang lain. Alright, so data-data tu pun akan bertukar-tukar juga. Alright, kita teruskan. Tunjuk contoh yang lain lagi. Okey, kita ada dashboard apa di sini? Okey, ini yang agak visualize sebab dia menunjukkan senarai sekolah-sekolah yang ada di Malaysia. Okey, ini data kita tarik daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. So, guru-guru boleh nampak. Okey, yang paling banyak sekolah yang ada dekat Malaysia ni dekat mana? Cuba komenkan dekat ruangan komen. Okey, kita tengok siapa yang dapat melihat data ni dengan betul. Okey. Alright, kita boleh nampak ada jumlah sekolah yang ada di Malaysia, jumlah PPD, jumlah guru, semua ni kita boleh set formula dia sekali je, kemudian benda tu akan automatic generate. Alright, kalau kita nak tapis lagi, kita nak filter, contohnya kita nak pilih daripada negeri Johor sahaja, kita boleh klik dekat button ni, kemudian kita boleh pilih contohnya daripada Johor sahaja, kita boleh klik Johor only. Kemudian dia akan keluarkan senarai nama-nama sekolah yang terletak di Johor. Okey. Oh, ada yang jawab Perak yang paling banyak. Betul ke Perak yang paling banyak sekolah? Okey. So, kita boleh nampak kat sini disusun dalam bentuk jadual, ada negeri, ada PPD, kod sekolah, nama sekolah. Semua data ni asalnya adalah daripada Excel ataupun daripada Google Sheet. So, dia akan terus susunkan mengikut jadual yang telah kita setkan. Alright, nampak Bila kita dah set negeri Johor dekat belah sini, dekat belah atas ni pun dia akan paparkan maklumat yang berkaitan. Benda tu akan link, interaktif. Okey, sangat menarik. Alright, seterusnya apa lagi yang boleh kita buat dengan Data Studio ni? Kita boleh buat dashboard untuk okey, rekod pensijilan. Ini sebagaimana yang Cikgu Nabila telah terangkan sebentar tadi. Kita boleh nampak, okey, first step mungkin guru-guru di sekolah boleh collect data dulu. Collect data tu macam mana? Kita boleh collect menggunakan Google Form, okey, ataupun daripada Excel. Okey, so kita boleh tengok dekat belah sini. Negeri mana yang paling banyak ataupun ni daripada Johor kawasan mana yang paling ramai cikgu yang ada sijil? Contohnya sijil Google Certified Educator level 1, level 2, GCT, okay, Apple Educator. Okay, kita boleh tengok kat sini. Contoh kalau kita nak search nama sekolah mana, dalam sekolah mana yang ada ramai guru ada sijil certified ni. So kita boleh klik dekat situ dan dia akan paparkan daripada sekolah yang sama sahaja, SK Poliscam. Alright. Ini sangat menarik Kalau cikgu-cikgu boleh bayangkan, ini adalah gambar, ini adalah teks. So dekat belah sini ada carta palang, dekat belah tepi ni ada carta pai, belah bawah ni ada jadual. So apa-apa yang guru-guru boleh fikirkan, you can do it. Kalau anda fikirkan nak buat dalam bentuk jadual,
kita boleh buat dia. Alright, next. Saya ada banyak contoh-contoh dashboard data studio ini untuk guru-guru tengok, dapatkan ilham, kemudian kita boleh cuba buat sendiri. Tak semestinya dalam tajuk Pusat Sumber Sekolah sahaja. Jika guru-guru ada idea yang lain pun boleh juga untuk buat dekat dalam data studio ini. Okey, ini adalah sumbangan video PDPC pasukan Cikgu Tiup. Okey, untuk makluman guru-guru semua, pada tahun lepas waktu COVID, alright, saya dan tim Cikgu Tiup, kita berkolaborasi, kita collect data-data video yang telah guru-guru hasilkan. Pada waktu itu, ramai guru-guru baru masuk ke dunia YouTube. Okay, so ada yang buat subjek sains, ada yang buat subjek matematik, bahasa Arab dan sebagainya. Tetapi masalahnya adalah tiada satu tempat yang mengumpulkan semua data-data tersebut dengan tersusun. So apa yang tim Cikgu Tiup buat, kita collect data tu dulu, kita minta guru-guru untuk sharekan link video dan juga subjek tersebut. Kemudian kita hasilkan satu data studio ini. Okay, ini adalah hasil daripada Cikgu Suhaila daripada KL. So, kita boleh tengok sebagai contoh, saya ditugaskan mengajar subjek pendidikan Islam. Okay, so saya boleh search dekat belah sini, bahagian subjek. Okay, bahagian subjek kita boleh cari pendidikan Islam. Okay, kita boleh klik dekat situ. Dan data studio ini akan memaparkan tajuk-tajuk ataupun video-video yang berkaitan dengan pendidikan Islam. Ini guru-guru lain dah buat dah. So, apa kita boleh buat? Kita ambil link dia dan kita boleh kongsikan kepada murid-murid kita yang berada di sekolah. Okey, kalau anda nak lagi best, anda boleh tapis dulu. Tengok dulu video tersebut. Kalau ada yang kurang baik ataupun ada yang lebih, anda boleh adaptasi. Okey. Sebagai contoh, kalau anda nak lebih spesifik, kita boleh unselect ni dulu. Kita boleh pergi masuk ke tahun ataupun tingkatan. Kita nak tengok tingkatan, contohnya kita mengajar tingkatan 5. Okey. Kita klik dekat tingkatan 5, dia akan paparkan semua video-video yang berkaitan dengan murid tingkatan 5. So dekat tengah ni, kita boleh ambil link. Kita klik dia, terus pergi ke link YouTube, ke link mana-mana yang berkaitan. Okey. Ada lagi tak? Ada, banyak lagi ni tab dekat atas ni. So harap anda dapat sesuatu daripada perkongsian data studio ini. Okey, ini adalah The 5 Certification Training Program. Inilah yang saya agak jealous dengan guru-guru daripada KPM. Sebab saya daripada sekolah rendah Islam Hidayah, sekolah swasta. So kita tak ada benda ni. Kita tak ada voucher untuk GCE level 1, level 2. Okey, rasanya semua guru-guru di luar sana dah tahu pasal program ni. KPM ada sponsor voucher untuk anda mendapatkan Certified Educator Google. Alright, so voucher yang masih ada setakat ini ialah 2,351. Cuma 800 sahaja guru-guru yang telah manfaatkan untuk level 1. So bagi saya agak rugi lah ni . Kita ada 2,000 lagi voucher yang masih ada tapi belum ramai yang nak ambil peperiksaan GCE level 1, level 2. So rebut peluang ni, daripada Google Data Studio ni kita dah boleh tengok dah berapa ramai yang ambil. Okay, next. Kita ada, tak semestinya dari sudut sekolah . Ini contoh data studio yang saya kongsikan untuk di peringkat tadika. Untuk bidang-bidang lain pun boleh juga, tak ada masalah. Kita boleh tengok. Contohnya best student enrollment. Okay. Ini adalah untuk pendaftaran sekolah. So mungkin data dia agak besar. So kita just skip je kat situ. Alright, seterusnya kita boleh buat rak buku maya. Okay, yang berkaitan dengan pusat sumber sekolah ni. Okay, dekat belah sini kita boleh tengok ada banyak link untuk pusat sumber ataupun rak buku maya. Kita boleh sediakan dalam bentuk link macam gini dan ini kredit kepada sekolah mana yang telah menghasilkan. Ataupun kita boleh juga klik dekat button home ni dan kita boleh tengok rak buku maya untuk sekolah kita sahaja. Kita boleh paparkan dalam bentuk gambar ataupun dalam bentuk thumbnail. Kita tengok, okey, buku mana yang best nak baca. Kita klik, dia terus bawa ke satu page yang berbeza supaya kita boleh baca buku-buku tersebut. Ini sangat memudahkan . Kita tengok thumbnail ataupun kita tengok cover depan, okey, saya nak bacalah Diary of Wimpy Kid. Klik dan dia terus bawa ke page yang seterusnya. Okey, so guru-guru boleh explore dekat bahagian data studio ni. Sangat banyak benda yang kita boleh buat.
Alright. Okay, ini saya tunjuk contoh-contoh sahaja dulu. Ini adalah pertandingan Virtual National Final F1 in School. Okay, ini daripada rakan saya, Cikgu Jeb. Hari tu dia ada buat pertandingan ni. Okay, so kita boleh tengok, kita boleh masukkan gambar dekat belah tepi jadual ni. Ada negeri mana, nama pasukan, keputusan dia dan sebagainya. Okay, sangat menarik Anda boleh customize dia punya background, anda boleh letakkan logo dan macam-macam lagi. Okay, setakat ni anda semua okey ke tak okey? Cuba komen sikit. Boleh follow lagi tak? Alright, kini tibalah masanya untuk saya berkongsi mengenai pusat sumber yang kita fokuskan untuk perkongsian webinar pada kali ini. Alright, ini ialah pusat sumber sekolah saya, Sekolah Rendah Islam Hidayah. Alright, saya akan tunjukkan satu persatu apa features-features yang ada ataupun macam mana kita nak hasilkan dashboard menggunakan data studio ini. Alright, so kat belah atas ni anda boleh lihat ada gambar, kita boleh letak dekat belah situ. Kita boleh masukkan logo sekolah. Kemudian kita boleh tukar, customize title ni. Boleh letak nama sekolah lain. Okay, kemudian ada daftar. Macam mana murid-murid nak daftar, mereka dah baca sesuatu buku. So ada ikon dekat belah sini. Ini adalah ikon. Bila murid klik, kemudian dia akan dibawa ke Google Form. So murid boleh isi dekat situ. Seterusnya kalau kita scroll bawah sikit, dekat belah atas ni kita ada sedikit ucapan oleh guru besar kita, Ustazah Rohaida. Alright. Dekat belah kanan ni kita ada ranking senarai pembaca terbanyak keseluruhan. So ini saya dah buat dummy. Kita dah cuba masukkan. So kita boleh nampak Muhammad Adam ni dia dah baca sebanyak 7 buku. So nama dia keluar di atas sekali. Okay, sangat menarik benda ni. Murid-murid boleh bersaing secara sihat membaca buku paling banyak. Okay, kalau kita scroll ke belah bawah, ada bahagian mutiara kata. Benda ni akan bergerak-gerak. Word of wisdom katanya. Alright, kat belah bawah kita ada alamat, lokasi, bagaimana nak hubungi. Okay, ini adalah front page dia. Anda boleh customize setiap benda ni. Ada ikon ni, kalau kita nak tukar akhbar lain pun boleh, tak ada masalah. Okay, kita masuk ke page yang kedua. Page yang kedua, kenali PSS. Alright, dekat belah sini kita boleh masukkan visi, misi, objektif dan juga fungsi PSS. Wording-wording ni semua kita boleh tukar ataupun kita boleh buang mana yang tak berkaitan ikut kepada kesesuaian. Kalau kita nak center align, boleh. Kalau kita nak capitalize semua pun boleh. Okay, dekat belah bawah kita boleh masukkan gambar yang bersesuaian ikut kepada kreativiti guru-guru masing-masing. Alright, seterusnya kita pergi ke page yang ketiga iaitu organisasi PSS. Okay, ini dekat belah atas ni kita boleh nampak kita dah masukkan gambar seluruh guru-guru di sekolah. Okay, menarik kat sini. Kemudian kita boleh masukkan carta. Dekat belah bawah ni pun boleh masukkan lagi gambar. Terpulang kepada kreativiti masing-masing. Alright, seterusnya page yang keempat dalam data studio ini, aktiviti PSS. Apa aktiviti-aktiviti yang sekolah anda, pusat sumber sekolah anda dah hasilkan. Anda boleh masukkan di page ini. Okey, dekat belah atas ni kita dah buatkan ada 2022, 2023 sampailah 2026. Maksudnya dalam masa 5 tahun daripada sekarang kita dah boleh rekod dan kita boleh paparkan kepada murid-murid dan juga orang luar. Okey, so bila dia klik 2022, okey, dia boleh tahu pada bulan Januari ada, contohnya ada perasmian. Okey, perasmian oleh guru besar. Pada bulan Februari ada pertandingan membaca buku ataupun ada pertandingan sebagainya, kita boleh masukkan gambar dekat belah sini. Ini sebenarnya adalah daripada Google Slide. Kita masukkan gambar dan bagi dia animation. Ini boleh buat. Setiap bulan kita buat benda yang sama, insya-Allah bila dah masuk tahun baru, kita tengok balik, wow, menariknya pusat sumber sekolah kita kan, ada macam-macam aktiviti yang telah kita hasilkan. Alright, seterusnya page yang kelima iaitu page nilam. Okey, inilah yang ramai guru-guru di luar sana yang agak pening. Macam mana nak rekodkan analisis? Macam mana nak dapatkan nama murid yang paling banyak baca buku? Okey,
So dekat belah sini kita dah masukkan formula yang berkaitan, kita dah masukkan analisis yang terbaik. Okay, ini bukan hasil ciptaan saya hanya berkongsi sahaja apa yang kumpulan Cikgu Apps telah hasilkan. Alright, kebanyakannya daripada Cikgu Sarip sendiri. Okay, kita boleh tengok ada ID murid, ada nama murid dan sebagainya. Kemudian kita boleh analisis data bacaan. Kita nak tengok murid-murid daripada sekolah kita ni banyak baca buku apa, buku bahasa apa, tahun berapa yang paling ramai membaca. Okey, kat belah sini kita boleh tengok ada jadual. Tahun 1, bilangan murid, buku dia baca buku fiksyen, bahasa Melayu, berapa banyak muka surat yang dibaca dan sebagainya. Okey, dekat belah bawah ni ada jadual dalam bentuk carta palang untuk lebih nampak bahagian mana yang perlu kita beri penekanan jika perlu. Okey. So benda-benda ni semua akan automate. Guru-guru hanya perlu pastikan murid-murid dah baca, mereka isi Google Form. Itu sahaja. Kita set benda ni sekali, kemudian kita dah tak perlu risau lagi dah. Benda ni akan berjalan secara automatik. Alright, seterusnya page yang terakhir sekali iaitu rak buku. Rak buku ni sama macam yang tadi saya dah syorkan, saya dah kongsikan, iaitu kita ada senarai buku-buku yang boleh kita baca. Okey, kalau nak tambah lagi senarai buku boleh. Kita masukkan link thumbnail dia, gambar dia. Kemudian kita boleh masukkan link PDF. Okey. Alright. So, dengan saya dah tunjuk go through step by step apa yang anda boleh dapat daripada data studio ini. Sekarang masanya untuk kita mulakan bagaimana nak hasilkan benda ni. Okey, jika anda orang yang baru dalam data studio, mungkin anda akan overwhelmed ataupun pening lah. Macam mana nak buat ni? Canggihnya. Banyaknya benda nak kena klik. Kan? Tapi relax. Jangan risau. Okey, benda ni teknologi yang memudahkan guru-guru. Kita boleh copy ataupun kita boleh duplicate tapak ni supaya guru-guru daripada sekolah lain boleh dapatkan benda yang sama. Okey, kita tutup ni dulu. Alright, ini adalah tapaknya. Okey, ini adalah tapak yang akan kita buat demonstrasi pada hari ini. Okey, sebelum tu saya nak tunjukkan apa yang diperlukan. Okey, apa yang diperlukan untuk menghasilkan dashboard data studio. Okey, ada 4 perkara. Ada berapa perkara murid-murid? 4 perkara. Okey, yang pertama, guru-guru perlu ada gambar logo sekolah. Okey, pastikan guru-guru dah ada benda ni. Kemudian yang kedua, spreadsheet data semua pelajar. Okey, kalau boleh adalah dalam bentuk Excel, ada ID murid, ada nama penuh murid, kelas mana, jantina dan sebagainya. Kemudian nombor 3, nombor 3 ada maklumat dan input lain yang berkaitan dengan PSS. Sebagai contoh, gambar-gambar aktiviti, carta organisasi, gambar murid yang sedang membaca buku. Okey, kalau anda ada input-input ini sangat bagus untuk kita readykan. Dan yang terakhir sekali, perkara keempat, ini yang agak penting guru-guru perlu ada kegigihan dan kesungguhan untuk explore ilmu baru. Alright, samalah macam baby baru lahir. Adakah baby tersebut boleh terus berlari? Tak mungkin sekali. Baby itu perlu merangkak terlebih dahulu. Merangkak. Lepas tu dia cuba bertatih. Jalan sikit jatuh. Benda tu takes time. Okay? Segala ilmu baru yang kita belajar, benda tu perlu takes time. So, guru-guru yang nak explore data studio ni perlukan kegigihan dan kesungguhan. Jangan give up di tengah jalan. Okay? Alright. So, bila guru-guru dah ada 4 perkara ni, barulah saya boleh tunjukkan macam mana cikgu-cikgu boleh copy tapak ni untuk menjadikan hasil dashboard data studio guru masing-masing. Okay, first kali, ini saya tunjuk sekali lalu sahaja. Guru-guru tak perlu nak copy ataupun nak ikut step by step. Dapatkan gambaran sahaja terlebih dahulu. Okay, first step adalah guru-guru pergi ke link yang akan saya kongsikan ni. Kemudian pergi ke bahagian admin. Klik dekat bahagian admin yang ada orang terkeluar-terkeluar ni. Okay, klik dekat situ. Dia akan buka satu lagi new tab. Right? New tab ini adalah Google Sheet. Inilah dia punya source dia, data source dia. Apa yang guru-guru perlu buat adalah pergi ke bahagian file, make a copy. Okay,
dekat belah sini cikgu-cikgu boleh namakan. Alright, katakanlah saya nak hasilkan sekolah kita punya. Okay, ni contoh je lah ikut kepada kesesuaian cikgu masing-masing. Alright, so bila kita dah copy tapak Google Sheet ni, guru-guru dah boleh pangkah untuk tapak yang asal tu. Kita tak nak kacau yang asal. Kita nak guna yang kita punya je, sekolah kita punya. Okay, alright, dekat belah sini ada banyak sheet dekat belah bawah tu, ada bahagian maklumat, ada form nilam dan sebagainya. Guru-guru boleh padam dulu dekat bahagian maklumat. Okay, dekat belah sinilah yang saya cakap tadi. Guru-guru perlu masukkan ID murid. Kemudian, okay, dekat belah sini saya dah ada contoh. Saya copy sahaja ID murid daripada sekolah ini, sekolah kita punya ni. Okay, cara dia adalah klik dekat belah atas, Ctrl Shift kanan, lepas tu bawah. Okay, kita copy semua sekali. Kemudian kita masukkan di sheet. Okay, bila dah siap ni, maksudnya semua data-data mengenai sekolah kita dah ada dekat bahagian sini. Second step, first step tadi cikgu-cikgu dah copy. Okay, make a copy. Second step, cikgu paste kan ID murid ataupun data sekolah murid masing-masing. Kemudian third step, cikgu-cikgu boleh copy dia punya Google Form. Okay, pergi dekat bahagian tools, manage form, kemudian pergi bahagian edit form. Okay, sekali lagi saya bagi tahu, pergi ke tools, manage form dan juga edit form. Okay, alright. So dekat belah sini pun kita boleh rename juga. Kita boleh copy benda yang sama. Tadi kita buat PSS sekolah kita punya. So kita boleh masukkan. Alright. Kita boleh paste dekat belah sini. Ini akan jadi Google Form di mana murid-murid kita akan isikan. Okay, kita boleh preview. Okay, ini dia. Murid perlu masukkan ID pengguna. Okay, ada judul buku, nama pengarang dan sebagainya. Bila murid dah submit, kita akan dapat. Okay, untuk permulaan ni saya akan cuba masukkan dummy dulu. Okay, kita ambil dekat bahagian maklumat. Ambil satu ID murid. Kemudian kita boleh isikan. Dekat belah situ, judul buku AAAA, ni BBBB, bukan buku, bahasa Melayu, 123, 2, baik. Okay, kita submit. Okay. Alright. Bila kita dah masukkan satu tu, okay, kita boleh tutup yang lain. Kita tengok dekat bahagian form nilam. Alright, dah ada data yang baru kita masukkan. Data tu kita masukkan ID murid sahaja, tapi dia boleh capture nama murid, kelas mana dan juga tahun berapa. Yang belah atas ni kita dah boleh delete. Kita tak nak guna data yang lama. So kita just delete sahaja. Okay, so guru-guru dah ada dua benda, iaitu Google Sheet yang ada formula dan segala macam data dekat dalam ni. Yang kedua, guru-guru dah ada Google Form. Google Form yang kita dah rename tadi. Okey, yang ketiga, guru-guru perlu adakan data studio ini sendiri. Macam mana nak ada data studio ni? Guru-guru boleh gerakkan mouse, pergi dekat belah atas, ada 3 dot. Dekat belah atas kanan, klik dekat belah situ, pilih make a copy. Alright, lagi sekali saya ulang. Dekat belah atas, 3 dot, pilih make a copy. Okey, dekat belah sini, macam mana kita nak sambungkan data yang kita dah copy tadi tu dengan dashboard yang ada. So kita boleh just pilih sahaja. Alright, kita pergi dekat create data source. Kemudian dia akan tanya kita nak guna data source daripada mana. Kita pilihlah dekat ini, PSS sekolah kita punya yang baru kita buat tadi. Okey, ini adalah analisis. So kita pilih analisis punya sheet. Kemudian kita klik connect. Alright, cikgu-cikgu tengok je, jangan risau. Mungkin benda ni terlalu teknikal. Tengok je terlebih dahulu. Okey, bahagian analisis kita copy analisis. Form nilam pun sama juga. Kita ulang step yang sama, create data source. Pilih Google Sheet. Kemudian kita pilih nama sekolah kita, PSS sekolah kita punya. Kemudian form nilam. Kita pilih sheet yang berkaitan. Kemudian klik connect. Okey, cikgu-cikgu boleh ulang step ini beberapa kali sehinggalah lengkap semua bahagian cikgu-cikgu dah copy. Okey, ada beberapa lagi ni, ada rumusan. Okey, sampai
anda dapat ikon warna hijau ni. Bila semua dah lengkap, klik button copy report. Ini saya skip lah beberapa step tu untuk menjimatkan masa. Kita tengok dekat ruangan chat. Ramai yang tanya ni. Tapi tak apa, tunggu dulu. Sebentar lagi nanti kita akan cuba jawab satu persatu mana yang boleh. Alright. So sekarang ni kita dah copy tapak dia dan dah jadikan sekolah kita punya. So yang lama tu kita dah boleh padam, angkahkan. Kemudian kita boleh rename. Kita klik edit kat belah atas tu, kita boleh rename. PSS Nilam, sekolah kita punya. Bila guru-guru dah buat benda ni, next step adalah bahagian customization, iaitu kita nak make up ataupun kita nak cantikkan benda-benda ni. Alright, contohnya logo. Macam mana nak tukar logo? Kita boleh klik dekat bahagian logo tu, kita boleh pilih logo sekolah kita. So kita boleh pergi dekat bahagian gambar, kita boleh masukkan lah mana-mana gambar sekolah kita, kita boleh upload. Kemudian kita tak nak ni SK Pengkalan Kubur Salo, kita boleh padam dan kita boleh type SK sekolah kita punya. Benda ni semua kita boleh customize. Alright, kita yang buat dia. Dekat belah bawah kita boleh tukar nama ni. Semua ni kita boleh tukar mengikut kesesuaian masing-masing. Bila anda dah siap customize, klik dekat button share dekat belah atas. Kemudian anda boleh klik dekat bahagian manage access. Pergi dekat bahagian atas ni, kita boleh share. Tadi saya ada kongsikan, kita boleh share data studio kita ni kepada orang ramai. So boleh pilih ambil yang ini, anyone with the link can view. Bila dah set tu, kita boleh ambil copy. Kemudian kita boleh sebarkan ke serata dunia. Biar semua orang boleh nampak kita punya data studio dashboard Pusat Sumber Sekolah. Maka tamatlah sudah untuk perkongsian demonstrasi macam mana kita nak hasilkan dashboard data studio Pusat Sumber Sekolah masing-masing. Alright. Mungkin ada di kalangan anda yang tertanya-tanya, macam mana nak belajar lebih lanjut ni mengenai data studio. Mungkin ada benda yang anda nak tanya ataupun ada bahagian yang terlalu teknikal. So, apa yang saya dan tim kita boleh bantu adalah ini dia. Kita nak tolong anda macam mana anda boleh hasilkan dashboard Pusat Sumber Sekolah bagi sekolah masing-masing. Macam mana caranya? Anda boleh scan QR code ni ataupun pergi ke link yang ada ni. Saya copy kejap link dia. Kemudian kita pastekan dekat ruangan chat. Nanti tim kita akan sharekan link ni. So guru-guru yang berminat untuk dapatkan dashboard data studio Pusat Sumber Sekolah masing-masing, cikgu-cikgu boleh isikan nama, sekolah mana, dah ada belum 2 data ataupun 4 data tadi tu. Logo sekolah, maklumat pelajar dan sebagainya. So kalau dah ada, nak kita bantu, boleh isikan form yang disediakan. Kemudian kita akan cuba bantu sedaya mana yang kita mampu. Alright. Rasanya itu sahaja. Thank you. Balik semula kepada MC kita yang kacak bergaya. Dipersilakan. Wah, menarik sungguh perkongsian daripada kedua-dua pembentang pada pagi ini. Saya melihat dekat ruangan komen pun sangat ramai yang memuji dan memberikan perhatian kepada perkongsian yang telah diberikan. Sebelum kita menyerahkan kepada slot yang berikutnya, kita akan ke sesi Q&A. Ada beberapa soalan yang rakan saya kena jawab. Kita tunggu soalan yang pertama. Macam-macam komen yang kita terima ni Cikgu Syah. Sangat banyak. Menarik. Alhamdulillah, mudah-mudahan perkongsian yang kita sampaikan ni memberi manfaat kepada semua penonton. Kalau anda tak dapat semua, at least dapat sikit-sikit. Mana yang penting, jika perlukan bantuan, boleh isikan form yang disediakan. Ya, betul. Tadi saya perasan satu soalan berkenaan dengan data studio ni sama ada free ataupun berbayar. Cikgu Taufik boleh mau jawabkan? Untuk makluman semua tuan-tuan dan puan-puan,
Alhamdulillah setakat ini Google Data Studio masih percuma disediakan oleh Google. InsyaAllah kita boleh gunakan sehabis mungkin. Mungkin pada satu masa nanti kita tak tahu Google dah bertukar polisi, dah bertukar terms and condition, mungkin dia akan charge. Tapi buat masa sekarang ni, dalam masa setahun ni rasanya tak ada sebarang charge, boleh gunakan secara percuma sahaja. Okey, terima kasih Cikgu Taufik terhadap kerana menjawab persoalan yang berkenaan, sebab memang ramai sangat yang bertanya tentang Google Data Studio ni sama ada berbayar ataupun percuma. Untuk soalan yang kedua daripada cikgu, daripada Puan Roziati Tomingan. Selepas membaca, murid perlu rekod dalam IQ Nilam. Bagaimana nak hasilkan graf daripada data IQ Nilam? Itu persoalan daripada cikgu Roziati ni. Cikgu Taufik boleh jawab? Boleh, tak ada masalah. Alright, seperti yang saya dah kongsikan sebentar tadi, sebarang data yang guru-guru ada, sama ada dari Excel, Sheet ataupun CSV, cikgu boleh extract dulu, dapatkan data mentah dia dulu, kemudian kita akan pasangkan dia, kita akan letak dia di Data Studio. Okey, bila dah masuk data tu dalam Data Studio, barulah cikgu boleh pilih ikon untuk keluarkan carta palang ataupun carta pie, mengikut kepada kreativiti guru-guru masing-masing. Okey, moga membantu. Okey, terima kasih Cikgu Taufik dan Cikgu Nabila. Semoga apa yang dikongsikan oleh rakan saya tadi sedikit sebanyak akan dapat membantu peserta menguruskan data dalam kerja buat seharian. Semoga yang baik kita sama-sama kongsikan dan yang tidak baik kita jadikan sempadan dan sentiasa membuat penambahbaikan yang berterusan. Kekal selamat dan jaga diri semua. Seterusnya, saya dengan ini menjemput dan mempersilakan rakan saya Saudari Malati, moderator untuk slot yang berikutnya untuk memimpin program. Thank you, Moderator Shafadi. A very good morning to ladies and gentlemen. I'm here very pleased to see you all and welcome all of you to this slot. First, let me introduce myself. I am Malati, daughter of Muniandi. I am pursuing my master's studies at University Teknologi Malaysia. I am currently teaching at SK Sultan Abdul Aziz. I will be responsible for hosting this slot. Okay, I am glad to welcome our experienced speakers, Madam Caroline, daughter of Pelevendram, and Madam Yogarani, daughter of Chandran, who will sharing about virtual resource centers support in hybrid learning. Before we go to the sharing section, let me introduce our speakers. First, Madam Caroline, teaching at SK Complex Suda. She had a great experience in teaching design and technology and English for 5 years. She also one of the students at University Teknologi Malaysia. The next speaker, Yograni, daughter of Chandran, teaching at SJKT Jalan Yaya Awal. Almost 16 years, she teaching Tamil and mathematics subject for primary school students. Let's welcome our wonderful speakers. Thank you, moderator. Hello, everyone. Have a good day ahead. Thank you for stay tuned with us morning until now in this webinar. I'm Caroline Pelevendram, work as a teacher in SK Complex Uda Johor Bahru, and first speaker for this slot, going to share with you how Virtual Resource Center can support in hybrid learning. As we all know, after the global school lockdown due to COVID-19 pandemic, countries have been exploring variety of hybrid learning modalities as the schools are reopened. So, what is hybrid learning? Hybrid learning is a style of teaching involve virtual learning and in-person learning using virtual classroom tools such as learning management systems, video conferencing, and self-paced learning. Actually, every student needs a virtual resource center as well as physical one, because this virtual resource center can support different type of learning style like hybrid learning during this COVID-19. So, what is Virtual Resource Center? Virtual Resource Center exists only virtually and does not exist in our life. It also consists of materials like full text of e-books, e-journals, e-magazine,
embed links that are organized in a virtual space using computers and networks. It also often contains more up-to-date information than physical collection. As simply, we can say that Virtual Resource Center is a resource center without any walls, and it can be accessible at any time, anywhere, as long as we have the internet connection. Let's see how Virtual Resource Center can support in hybrid learning. First, Virtual Resource Center play role has instant access to educational contents using simple technology devices such as a laptop, a tablet, a computer, or even a smartphone, as long as there is a internet connection. Students can consult online books, notes, videos, and other educational contents that they need without having to wait and go to the physical resource center. It means students can learn wherever they are and whenever they want. On my right side of the screen, this is one of the sites that I have found in Google, which is created by a secondary school teacher named Teacher Ainul. I'm not sure whether she is with us or not in this webinar, but at this moment, I would like to give credit to her for creating an amazing digital resource center which is very useful for students. Here, I also attach the link of the site. Later, you can have a look on this site. We also can use this site because it was shared publicly. Next, Virtual Resource Center also gives multiple access of contents, resources, and selections to us. It means students can search a lot of resources for one topic. In physical library, there are only 1 or 2 books are available for certain topics. But in Virtual Resource Center, there is no limitation because the internet services and cloud storage overcome it. So students can choose the suitable materials that they need according to their abilities. On my right screen, again, these are the few collection of grammar books that available in our National Library, or we call it Perpustakaan Negara Malaysia. Actually, there are a lot, but here I just display only 4. Here also I attach the link of the site. Next. Okay, Virtual Resource Center also help to increase interest in boring subjects like mathematics, science, history, music, and so on. Because in Virtual Resource Center, there are many versions of basic educational games available. For example, Pictionary, Bingo, and so on. This type of games students can choose and adapt it according to their abilities. So by playing this game, students can, the games will help the students to understand complex concepts, subjects, and theories without boring and easily student to understand. Last not least, Virtual Resource Center also promote design remote-friendly assessments such as embedded quizzes and online quizzes. Online quizzes, for example, Kahoot, Quizzes, Bluecode, and so on. Let's say a student do wrongly, answer the question wrongly. So the student will try until they find the correct answer so that they can get the full mark and get the award. Okay, this process making sure students meaningful progress when they working remotely. On my right side of the screen again, these are the few quizzes that available in the site created by Teacher Ainul. Okay, for your information also, we also have ready-made virtual resource center which are Delima and National Library, or we call it Perpustakaan Negara Malaysia. For teachers and students under MOE, government can use this platform to search the materials that they needed for their educational. For those not under MOE, like private school teachers, students, and also university students, can use this Perpustakaan Negara Malaysia to find the materials that you want. Audio books and videos also available in Perpustakaan Negara Malaysia. Here I also attach
the link of the site. You can also download Central application to access to this site. So, as a conclusion, virtual resource centers are available at any time and anywhere if there is an internet connection. Virtual resource centers play an important role in providing access to a wide range of information resources across the globe. If a virtual resource center is planned carefully and designed, it can provide a rich learning environment to our students. So let's break the barrier of time and location to facilitate sharing of scholarly information for academic excellence. That's only for my session. Thank you for listening. Now I pass this mic to my second speaker, Mrs. Yogarani. Thank you very much, Teacher Caroline, for the clear explanation about the virtual library. Okay, a very good morning and good day to everyone. How are you all? Hope you all fine today. I'm Yogarani Sandran, and today I'm going to share with you about how to create our own virtual library. Okay, here I'm going to use Google Slides and Bitmojis. Okay, for the first step, we need to download Bitmoji apps from the Google Play. If you look at here, I'm already download the Bitmojis. Okay, there are so many Bitmojis. You can use any Bitmoji from here that's suitable for our library and our kids. Okay, for the first step, we need to open Google Chrome. Okay, if you look at here on top right, you can find 9 dots here. Just click on the 9 dots. Then select slides. Okay, after you select slides, just select blank page. Click on the blank page. Okay, here I'm going to delete this box because I won't use this box here. So just delete. Okay, now I'm going to add background to my library. Okay, we can choose any theme for our library. So to add background, go to insert, select image, search on the web. We can search any background from the web here. Okay, for my library, I'm going to choose a simple background. Okay. Okay, I'm going to use a simple background here, a wall and floor. Okay, maybe I choose this background. Double click on it. Okay, I set this background as my library background. Okay. Okay, my library background is ready. So I'm going to add name for my library my virtual library. Okay, because this is my my own library, so I'm going to name it with my name. Okay, go to insert, click text box. Okay, I'm going to put my name here, Yoga's Virtual Library. Okay, you can change the font, you can change the size of the font. Okay. Okay. Okay, I already add name for my library. Okay, so if you look at here, my library is empty. Now I'm going to add bookshelf into my library. Same step, click on insert, click image, search the web.
Okay, here I'm going to use an empty bookshelf. So I type here empty bookshelf. Okay, there are many bookshelves. You can select the bookshelf you want. Okay, I'm going to select this bookshelf. Double click on this. Okay, this bookshelf is too big, so I make it small. Okay, now my bookshelf is ready. Okay, my bookshelf is ready. My wall is ready. So now how to add book into the bookshelf? Okay, to insert book into our bookshelf, go to Google search for the kids storybooks. Okay, get the image of the storybook first. Okay, select the storybooks we want to add into our bookshelf. So here I'm going to use this book. Okay, right click, copy the image and paste it here. Okay, then make it small because it's too big. Okay, drag and drop into our bookshelf. Okay, we already add one book here, but this book is not ready to view. Okay, now go back to the Google search, get the link of the book. Okay, get the link of the book here from here. Copy the link back to our virtual library. Click on the book cover. Insert the link here. Okay, sorry for the technical error. Okay, again, get the link, copy the link, go back to the virtual library, click on the book, insert the link, apply. Okay, now our book is ready to read or to view. Okay, we can add many books here. Okay, use the same step. Go to the Google search for the storybooks, kids storybooks. Okay, before this, I add a video type book. So here I want to use any flip book here. So, okay, there are so many flip books here. You can choose any one from here. So I'm going to use this book. Okay, the same step, copy the image, paste here. Okay, make the book small. Okay, the second book, we already add the second book. Okay, now get the link of the book. Copy the link. Click on the book, then insert the link. Okay, done. Our second book also is ready to use. Okay, let me check either the book is can be or not. Okay, go to the slideshow, click on this book. Okay, the student can view the book, can read the books. Okay, let me check the second book. Click on the book. Okay, student can view and read the book. Okay, not only storybooks, we also can share quiz or live worksheet here. Okay, for that, the same step, go to Google,
Okay, get the image of the quiz. Okay, here I'm going to put blue cut quiz. So get the image of the quiz. Right click, copy the image, paste here. As usual, make it small. Insert to add to our bookshelf. Okay, done. Next. Okay, if you already have online quiz, if you already prepared any online quiz for your kids, you also can share the link here. Here, I already done some quiz for my kids. So here, I'm going to add this quiz into my virtual library. So get the link, copy the link, click here and insert the link. Okay, apply. Now our quiz is ready. If you click at the slideshow, you can know, okay, if the people click on the image of the quiz, okay, the students can do this quiz, this online quiz. Okay, not only that, we also can add many content in our virtual library. Okay, we also can create a separate virtual library for every standard, or we also can add slides over here according to the class. For example, year 1, we create one slide for year 1, year 2, year 3, year 4, and until year 6. Okay. Okay, here I'm going to share. Okay, this is one of the virtual library that I have created. If you look at here, okay, I arranged the book according to the language here. Okay, this is some revision book, and more part I add some quizzes and live worksheet. If students click on the book, they can view the books. They can read the books. Okay. This is quiz. This is live worksheet. If the kids click on the image of live worksheet, they can do the live worksheet here. Okay, it's more interesting for our kids. Okay, this is my attendance register. I share here the Google form here. If student click on the Google form, they can register their attendance. They can write name of the book they read. They can share something about the book. Okay, the virtual library is more interesting for our kids. Not only virtual library, we also can create our own virtual classroom. In this pandemic time, this virtual library and virtual classroom will help us as a teacher in conducting our students. Okay, that's all from me. Hope this sharing section will help you in creating a friendly virtual space for our primary level students. Okay, that's all from me. I pass the floor to my moderator. Thank you very much. Thank you very much to our speakers for giving us such an informative and interesting sharing. Okay, I hope all the audience enjoyed this amazing sharing section. Okay, ladies and gentlemen, we finally come to the end of this slot. Okay, I would like to take the conclusion from what the speaker has presented. As a conclusion, as our speaker mentioned just now, virtual resource centers play a huge role in supporting hybrid learning, which help to access instantly to educational content and also consist multiple amount of choices for users. Furthermore, hybrid learning increases students' interest in boring subjects. Next, I hope everyone get a clear briefing on how to create a visual resource center by our speaker, Madam Yogarani.
Okay, this is the most useful sharing for all of the resource center managers to create wonderful virtual center which are perfect for students, teachers and also families who are on the go or not live near to any local resource center. Apart from that, teachers also can encourage all our students to take advantage of it because this virtual resource center is exclusively online and free with lots of benefits. Now, we moving on question and answer session. Now the speaker will answer some questions that were sent to us during the session. Okay, the first question from our audience, Saraswati Omna. Other than Google Slide, what other tools that can be used to create a visual resource center or library? This question is for Madam Yograni. Thank you very much, moderator, and thank you to the good question. Okay, other than Google Slide, we also can use Google Sites and Data Studio to create our virtual library. I prefer this Google Slide because it's easy to build and it's suitable for our primary level students. Thank you. Okay, thank you, Madam, for the wonderful answer. Okay, one more question. Okay, I thought there are not any other questions. Okay, once again, thank you to our speakers for this wonderful sharing in this good day. And also grateful thanks to viewers for joining us until slot 5. Let me hand over to our MC of this webinar. Thank you and stay tuned. Alhamdulillah, selesai sudah pembentangan ke-5 slot oleh rakan-rakan pembentangan webinar Pengurusan Pendidikan, Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR. Suka untuk saya highlightkan sekali lagi, jangan lupa untuk subscribe and like YouTube channel SSTP JPWP Kuala Lumpur ini yang telah pun bekerjasama dalam melancarkan perjalanan webinar ini. Baiklah, sampailah kita ke acara yang dinanti-nantikan, acara yang dijanjikan di webinar ini iaitu cabutan bertuah. 12 nama bertuah akan dipilih dan 2 nama terakhir sahaja yang akan menerima hadiah berupa wang tunai. Untuk cabutan bertuah ini, saya minta sekiranya nama rakan-rakan warganet naik nanti, kita minta respon di chat bahawa nama yang naik itu adalah nama rakan-rakan. Nak respon apa? Mungkin boleh respon hadir dan tulis nama sebenar. Macam itulah. Jika rakan-rakan tak respon, kita akan pilih nama lain untuk menggantikan nama rakan-rakan yang lain lah. Okey, jelas ya? Okey, saya persilakan Encik Taufik. Ya, MC kita. Okey, disebabkan kita punya audience ni agak ramai saya rasa tadi dekat YouTube baru ada 1,000 lebih. Tetapi bila kita masuk dekat dalam link kehadiran, Masya Allah. Sangatlah overwhelming. Okey. Okey, baik. Oleh itu kita nak bertindak adil lah ya bagi mereka yang berada di penghujung daripada awal sampai ke hujung webinar ini dari segi cabutan bertuah ni lah. Okey, betul. Mari kita mulakan. Tetapi masalahnya bila kita dah masukkan data yang agak besar, dia punya sistem ni agak hang. So, bagi saya fikirkan kejap macam mana solusi dia. Okey, boleh. Boleh silakan. Take your time. Okey, kepada rakan-rakan warganet, sementara Cikgu Taufik menyelesaikan sedikit masalah teknikal tersebut, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan warganet yang hadir pada hari ini untuk sama-sama dalam perkongsian ilmu dalam Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR.
Dan rata-rata tadi saya lihat ramai yang berminat dengan slot Encik Taufik. Ramai yang komen, minta bantuan dan sebagainya. Rasanya di hujung slot Encik Taufik tadi, Encik Taufik juga sudah mengutarakan beberapa penyelesaian ya bagi mereka yang berminat. Saya harap ramai rakan-rakan guru yang akan bekerjasamalah dengan Encik Taufik nanti untuk menghasilkan Google Data Studio yang menarik bagi PSS sekolah masing-masing. Okey, alhamdulillah kita dah jumpa penyelesaian dia. Okey, kita tak Baik. boleh gunakan wheel of name yang macam biasa tu. So Baik. ada satu lagi solusinya. Alright, saya akan stop ambil nama sebab sekarang ni dah 4,550. Okey. So kita akan ambil nama daripada ramai tu. 4,550 peserta sahaja. Okey, sekejap saya share screen. Share screen. Okey, boleh nampak screen? Okey, boleh. Boleh, okey. So dekat belah sini ada 4,550 nama. Okey, harapnya tak ada yang duplicate kat dalam ni. So biasanya kalau bawah 100, bawah 200 kita boleh guna wheel of name yang pusing roda impian tu kan. Ya, Tapi betul, kalau kita ada 4,550 nama, agak jam dia punya website tu, so dia akan crash. So kita gunakan ni lah, nama dia adalah random name picker daripada randomlist.com. So dah ready ke semua? Diharap semuanya dah berada di depan skrin untuk komen di chat sekiranya nama-nama rakan-rakan warganet akan naik nanti ya. Macam saya cakap tadi, tuliskan nama sebenar dan juga komen juga perkataan hadir. Macam tu. Okey, so kita nak cabut berapa nama Cikgu Lydia? Kita nak cabut 12 nama sebenarnya, tapi 2 nama yang terakhir tu adalah hadiah yang sangat lumayan berupa wang tunai. Jadi kita cabut. Hebatnya, bertuah dia. Dia belajar ilmu dia dapat hadiah bertuah lagi. Okey. So kita nak cabut nama yang pertama ready? Okey, bila saya klik rerun ni nanti akan keluar nama pemenang bertuah yang pertama. Okey, 1, 2, 3. Alright, itu dia. Oh, tahniah Tio Huiru. Okay, Tio Huiru. Boleh komen Tio Huiru. Boleh komen. Oh, hanya Tio Huiru saja yang komen hadir. Yang lain tak perlu. Tio Huiru. Kalau ada, kita bagi macam 10 saat ke? Sesuai? Yang lain tak perlu komen hadir hanya Tio Huiru saja sebab nama dia naik. Dia semangat tu, dia nak menang juga. Ya, tu saya tak nampak lagi 10 saat ni rasanya dah kan? Kalau tim teknikal ada nampak, boleh paparkan. Ada tak? Kalau tak ada, kita kena cabut lagi sebab ada 4,000 lebih nama ni nak bersaing, berebut. Saya lihat sekali ni di YouTube Encik Taufik. Tak ada. Tio Huiru ada. Mungkin dia dah daftar tadi, so dia terkeluar ataupun ada urusan lain. So tak dapat. Minta maaf banyak sangat untuk Tio Huiru. Okey, kita teruskan nama seterusnya. Itu dia, tahniah diucapkan kepada Cikgu Vita. Cik Vita anak perempuan Krishnan. Okey, boleh komen? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ada? Tim teknikal ada ke? Gua Aslinda Basri kata cabut lain. Cabut lain. Okey, Tio Huiru dah ada jawab tadi. Maknanya Tio Huiru kita ambil lah nama ya. Tio. Okey. Harapnya tim yang lain boleh tolong catatkan. Mungkin ni komen daripada rakan-rakan warganet. Cikgu Jevita. Okey, kalau tak ada kita teruskan cabut. Okey, kita cabut lain. Okey, boleh. Seterusnya, pemenangnya ialah Kamisa, Cikgu Kamisa binti Awi. Cikgu Kamisa binti Awi. Okey, saya Tio Huiru. Okey, baik Tio Huiru, anda adalah pemilik nama pertama yang bertuah ya? Okey. Okey, ada tak Cikgu Kamisa? Rakan-rakan teknikal boleh bantu sama-sama, rasanya saya tak nampak ni. Laju sangat komen Itulah.
Okey, ada? Okey. Rasa yang lain kot. Okey, kita teruskan. Okey, Cikgu Chai Hui Chai Lee. Hui Lee. Alright, 10 saat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, bagaimana? Ada kita dapat pemenang ni? Tiada. Alah sayangnya. Tiada lagi. Okey, tak apa. Tiada. Teruskan. Kita tengok siapa yang ada. Okey. Nur Cikgu Nur Azimah. Nur Azimah binti Burhan Nadin. Okey. Betul tu Muhammad Nazir Jaafar kata, Cikgu Muhammad Nazir Jaafar kata yang lain jangan duk menyebut. Betul. Kita beri peluang kepada yang bertuah ni. Nur Azimah. Cikgu Nur Azimah tak ada juga ya. Tak ada. Okey, tak apa. Kita teruskan. Ada ramai lagi nama ni. 4,000 lebih. Okey, Betul. seterusnya. Nur Harizah binti Abdul Kadir. Cikgu Nur Harizah boleh komen di chat. Tulis hadir dan juga tulis juga nama penuh. Ramai rata-rata yang komen thank you, ilmu penting ni, thank you for sharing ya, sama-sama. Terima kasih juga hadir untuk saksikan webinar kita. Nur Harizah, okey ada hadir, saya nampak. Nur Harizah Abdul Kadir. Alhamdulillah. Okay, kita baru ada 2 nama saja. Okey, tahniah kepada Cikgu Eng Mun Yen. Cikgu Eng Mun Yen. Ada? Ada tak? Tak perasan lagi ni. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Kita rerun lagi. Alright, seterusnya. Cikgu Nur Lizawati. Cikgu Nur Lizawati binti Johdi. Cikgu sekolah saya ni, Cikgu Taufik. Tahniah diucapkan. Tapi itulah, nak tunggu orang ni komen ni. Takut dia tak komen pula. Okey, dia mesti support punya. Cikgu support cikgu. Sayang. Perlukan saya WhatsApp? Tak aci, tak boleh. Okey, baik-baik. Tak aci. Sayangnya. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, seterusnya. Tiada. Okey. Tak ada. Alamak, sayangnya. Alah, sayanglah. Okey, seterusnya. Cikgu Nur Afni. Nur Afni. Ya betul, jangan WhatsApp tak aci. Betul. Saya tak WhatsApp. Nur Afni binti Abdul Rani. Cikgu Nur Afni, sila munculkan diri anda. Betul. Jika anda ada, sila komen. Right, ada ke? 5, 4, 3, 2, 1. Tak ada? Dia ada. Okey, kita teruskan. Seterusnya, Cikgu Izzatul Fazrin. Izzatul Fazrin. Ada? Cikgu Izzatul. 5, 4, 3, 2, 1. Tak ada juga? Tak ada. Okey. Tak apa, teruskan. Ini dia. Cikgu lelaki yang pertama. Tahniah diucapkan kepada Wan Muhammad Roswandi. Adakah anda bersama dengan kami dalam sesi live sekarang ni? Ya, okey. Adakah? Sayanglah Cikgu Taufik, ramai betul yang tiada Itulah. Dia tak tahu kot apa hadiah misteri ni. Adakah kita perlu bagi tahu? Ia sangat berharga bagi saya. Ramai. Betul. Sebagai seorang guru, pendidik, benda ni agak penting. Dan sangat best lah kalau kita dapat secara percuma je Di-sponsor. Betul. Orang kata dapat barang free ni memang seronok kan. Lagi-lagi barang itu adalah barang yang sangat berguna, yang boleh digunakan, yang kena dengan profession kita sebenarnya. Betul. Ada tak tim teknikal?
Tak ada? Okey, kita teruskan. Seterusnya. Tiada, Okey. okey. Cikgu Nur Fariza. Cikgu Nur Fariza. Cikgu Nur Fariza. Cikgu Nur Fariza. Oh, tiada juga. Ada. Okey, kita Tiada. next. Seterusnya. Tong Siuli. Cikgu Tong Siuli. Seronok baca komen rakan-rakan sebenarnya. Nak tergelak sebenarnya saya ni. Tapi saya tahan je. Okey, ada ke? Tiada. Tong Siuli. Tiada. Okey, next. Seterusnya, Cikgu Vinodini. Vinodini. Cikgu Vinodini boleh typekan nama di komen chat dan juga catatkan hadir gitu. 5, 4, 3, Okey. 2. Dah ada ke? Tak, saya terperasan nama Tong Siuli. Dia baru komen. Dia kata hadir. Oh, ada? Okey. Okey, kita ambil lah Kita ambil ya. Alright. So kita dah tunggu ada 3 Dah ada 3 pemenang. Seterusnya. Okey. Cikgu Hamizi. Cikgu Hamizi bin Zainal. Ya, Cikgu Tong Siuli. Okey, kami dah catatkan cikgu dapatlah nama tu sebagai cabutan bertuah. Okey dah? Ada? Tak ada? Okey. Alright, tak apa. Kita teruskan. Next. Cikgu Ros Maurina. Sedap nama. Cikgu Ros Maurina. Betul. Ada beberapa komen yang kata mungkin ada yang dah daftar tapi tak sempat join hingga ke akhirnya. Okey, sayang sekali Kita simpan, we save the best for the last. Betul ke? Yes, betul. Saya juga sokonglah cadangan itu sebenarnya. Tapi apa boleh buat itu adalah kata orang masalah-masalah dan halangan-halangan yang ada lah. Okey, ada? Tak ada? Seterusnya, next. Cikgu Fazilah binti Awang. Tahniah diucapkan. Jika anda ada di sini, sila komen. Cikgu Fazilah. Alright. 5, 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Azizah. Okey. Ada tak Cikgu Azizah? Cik Taufik, ada yang komen kata korang lambat. Dia baru respon macam lambat. Kita tak boleh terima lah. Okey, boleh? Betul. Kita sokong suara ramai. Kita laju sikit Okey. Ni ada tak Cikgu Azizah? Rasa tiada juga. Tiada. Okey, seterusnya Cikgu Gui Hao Cik. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Next, Cikgu Rosita. Ada tak? Lama dah tak ada keseronokan buat webinar macam ni. Ada lucky draw. Okey. Betul. Kita memahami. Okay, tiada juga untuk Rosita. Saya tak perasan. Rakan-rakan teknikal kalau ada boleh ni Okay, next. Cikgu Nur Laili. Ada tak? Cikgu Vino ramai yang kata dah lama respon. Cikgu Vino dah lama respon. Ada ke tim teknikal? Tolong chat. Kalau ada, kita boleh paparkan nama dia. Ya, betul.
Cikgu Nur Hamidah Husin berkata satu perkongsian yang menarik. Boleh diteruskan insya-Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Ada? Okey. Tak ada. Ada? Teruskan. Teruskan. Okay, next. Cikgu Nur Saidah. Ada tak Cikgu Nur Saidah? Tak ada, tengah masak. Next. Okay, next. Seterusnya, Cikgu Okey. Nurida. Norida. Ada? Okey, Vinodini tadi kita ambil jugalah namanya rakan teknikal kita dah upkan nama Cikgu Vinodini. Okay. So kita ada 4 nama setakat ini. Wow, lajunya masuk. Komen dia bertubi-tubi. Agak payah kita nak baca. Okay, next. Alright. Tahniah diucapkan kepada Cikgu Siti Kamila Arifah. Cikgu Siti Kamila Arifah. Okay, ada ke? Ramai cikgu perempuan yang bertuah hari ni, Taufik. Ya, tapi mungkin tak berapa bertuah kalau dia tak komen hadir sekarang ni. Ya. Alah sayang. Okay, tak Nama apa. cabutan Kita bertuah, teruskan. tengok di mana. Next, Cikgu Ek 5. Ada tak Cikgu Ek 5? Act 5. Kita hanya respon bagi nama yang yang masa kiraan kita ni lah ada, kita akan respon lah nama mereka. Kita akan pilih. Sebab Cikgu Lidia mungkin kita ada duration gap tu kan. Kita sekarang setengah stream daripada StreamYard. So mereka yang menonton di YouTube ada lag dalam berapa saat, 5 saat, 10 saat. Tapi kalau anda boleh komen, amatlah bagus. Cikgu Nolizawati kata saya hadir, respon nama tak keluar-keluar. Kesian, ni mesti masalah teknikal lah. Macam mana masalah internet lah, line tak stable mungkin. Kita terima ke? Boleh. Asalkan ada yang komen, okay kot. Betul. Right. Seterusnya, Cikgu Sam Arisa Zahra. Wow. Unik nama ni. Ya betul, Sam Arisa Zahra. Okay, tim teknikal kalau boleh nampak ada komen-komen yang dah kata hadir, tolong paparkan. Mungkin mata saya tak dapat nak tangkap betapa cepatnya komen anda semua yang sedang live sekarang ni. Semua berdoa, saya dapat. Chan Hui Li. Okey, baik. Tim teknikal kita dah naikkan nama Chan Hui Li. Okey, tahniah diucapkan. Kita ada 4 nama lagi. Okey, next. Seterusnya, Cikgu Nur Rafida. Nur Rafida binti Muhammad Misdan. Adakah anda bersama dengan kami secara live sekarang ni? Silakan komen. Lima, 4, 3, 2, 1. Next. Okey, Cikgu Nur Syuhaida. Ada tak? Nur Syuhaida. Cikgu Nur Syuhaida. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Next. Alright, Cikgu Dara binti Khamis. Cikgu Dara binti Khamis. Ni, ada satu nama sahaja. Bagus. Ya, betul. Unik cikgu ni. Cikgu Okey, Dara. ada ke? 5, 4, 3, 2, 1. Alright, seterusnya Cikgu Loh Sau B. Adakah anda bersama dengan kami? Cikgu Fisal Muhammad respon, apps tu kenal nama perempuan je agaknya. Macam mana ni Cik Taufik? Janganlah feminis pula apps ni. Mungkin
website ni Law dibina Saubi oleh ada. Okey, Law Saubi ada. Okey, tahniah diucapkan. Anda bertuah kerana berjaya membawa pulang sebuah ... Kita nak sebut ke hadiahnya? Cikgu Lydia? Tak perlu kot, biarlah rahsia gitu. Okey, Tapi seterusnya. cabutan wang tunai kita sebut. Okey, bagus. Seterusnya Cikgu An Ak Nuli. Ada tak? An Ak Cikgu Nuli. An Ak Nuli. Dalam sistem lelaki dah pupus. Aduh, macam-macam komen. An Ak Nuli. Ada? Mesti tiada 5, ni. 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Rita Azura. Nama Cikgu Rosnani kata nama tak bertuah ni. Tidak, nama semuanya bertuah. Dia nak kena pilih daripada 4,000 ni bukan senang . Contohnya macam kat sekolah saya tu ada 1,200 murid. So bagi saya dah ramai dah tu 1,200. Tapi kalau kita baling batu nak kena seorang tu agak payah kan. Okey, ada ke tak ada? Tiada. Alright, tak apa. Kita teruskan. Seterusnya Cikgu Hong Fei Fei. Ada tak? Hong Fei Fei. Cikgu Hong Fei Fei. 5, 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Lok Chi Wai. Lok Chi Wai. Rajin cikgu-cikgu kita komen di ruangan chat ni kan. Tapi saya suka. Memang ada gelak je. Itulah, tapi saya suka sebab kita secara real kan kita berbual sebenarnya dalam ni. Betul. Bersama rakan-rakan kita satu Malaysia kan. Betul. Okey, ada yang kata peserta 4K cabut bagilah 40. Weh, banyak tu 40. Lagi lama kita akan bersiaran ni sampai pukul 4 petang nanti. Tapi kalau yang stay sampai ke akhir akhir webinar kita ni adalah 4K, saya rasa tak ada masalah. Betul. Betul. Okey, tak apa. Teruskan. Seterusnya, Cikgu Jayai Kumari. Ada ke Cikgu Jayai Kumari? Ada? 5, 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Katie Chio. Aduh, gelap baca komen rakan-rakan. Betul. Kalau tim teknikal boleh pancarkan nama-nama diorang ni yang komen ni. Yang menarik tu kan. Keyboard warrior. Bila nama nak kena pick up. Aduh. Alright. Ada? 5, 4, 3, 2, 1. Tak ada. Okay, next. Cikgu Azni Suhaina. Tahniah diucapkan. Adakah anda bersama kami tengah hari ni? Okay. Cuba respon Tiada. Semua rasa dah masak ni kot. Dah tengah hari ni. Betul. Saya pun dah lapar ni. Okay. Okay, tak ada. Teruskan. Ada komen tu, wahai kaum lelaki, di manakah anda? Aduh, lawak betul lah. Aduh. Okay, Cikgu Yu Chin Kim. Okay. Lima, 4, 3, 2, 1. Next. Okay, Cikgu T Guat Hong. Kalau dapat cabutan ni memang I up kat Facebook. Ya kan? Senang ke? Okay, mungkin kita boleh set limit kot. Sampai pukul berapa ni Cikgu Lydia? Kita nak buat cabutan ni sampai pukul? Sampai pukul 12 suku. 12 suku. Okay, lagi 5 minit Harap anda semua ready. Okay, next.
Cikgu Teo Ai Fong. Ada tak? Cikgu Teo Ai Fong. 5, 4, 3, 2, 1. Ada? Tim teknikal? Tiada. Ada lagi. Okay, next. Cikgu Ramlah binti Muhammad Nasir. Tahniah, nama anda naik. Adakah anda bersama dengan kami? Oh sayangnya ramai ni yang tak ada. Okay, next. Cikgu Nur Afzam binti Yusof. Ada? Cikgu Nur Afzam. Aduh ay. 3, 2, 1. Next. Cikgu Swita binti Ahmad. Sweetnya. Sweet. Cikgu Swita. Ada tak? Okay, next. Cikgu Ramlah binti Abdullah. Cikgu Ramlah binti Hamir. Lagi sikit tak yang kena dengan nama anda. Betul, sikit lagi. Dia dah Sikit komen lagi. dah tu. Itulah. Okay, next. Alright, Cikgu Tangga Malar. Cikgu Tangga Malar. Perempuan juga. Cikgu perempuan juga. Okay, ada? Tak ada. Next. Alright, Cikgu Farah Khairunisa. Cikgu Farah Khairunisa. Tunggu nama tak naik, tak tenteram nak masak. Okay, kita dah ada berapa pemenang dah ni, Cikgu Lydia? 7. Kita dah ada 7. Kita perlu cari lagi 3, 5 betul? lah. 3 untuk yang hadiah dan juga 2 lagi untuk wang tunai. Okay, seterusnya. Itu dia, cikgu lelaki, Cikgu Muhammad Firdaus. Come on, jangan malukan saya. Okay. Cikgu Muhammad Firdaus mesti komen. Ataupun buatlah akaun kejap, Muhammad Firdaus, saya hadir. Okay, teknikal kita kata 8. Sudah 8 nama. Okay, baik-baik. Sudah Okay, 8 dah nama. 8 Jadi nama. kita nak Ada cari tak lagi ni? 2 saja. Cikgu Come Muhammad on. Firdaus. Ada ke tak ada? Cikgu Muhammad Sila Firdaus. komen. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, tak apa. Mungkin tak bertuah. Seterusnya, Siti Nurul Ain. Siti Nurul Ain. Ada ke? Siti Nurul Ain. 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Rini binti Isnin. 5, 4, 3, 2, 1. Pun tak masuk juga ni, Cikgu Lydia. Ini dia. Cikgu lelaki lagi. Cikgu Sabarudin bin Bahari. Sabarudin. Anda adalah lelaki yang bertuah pada hari ini. Tak ramai lelaki yang menonton webinar pada hari Sabtu hujung minggu. Kenapa pula? Aduh, hai. Okey, ada? 5, Dia ada. Okay. 4, 3, 2, 1. Tengah repair kereta. Allah. Aduh. Okey, next. Cikgu Loretta Nurin. Main badminton. Takkanlah kan ni tengah hari ni. Next, ada tak? Cikgu Loretta Nurin. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, next. Cikgu Liza binti Juni. Cikgu Liza binti Juni, sila munculkan diri anda. Yang tak ada dipanggil katanya, yang tak ada dipanggil. Okey, ada. Liza binti Juni hadir. Okey, Cikgu Liza ada. Ada. Pancarkan nama dia. Ada tak?
Nickname dia Okay. lain tapi Ustazah Liza tu. Nama Ustazah Liza tu ada. Okey. Bagus-bagus. Dia Tahniah orangnya. diucapkan. Alright, pastikan tim yang lain boleh take note. Satu Okay. nama lagi. Seterusnya, Cikgu Shobana. Adakah Cikgu Shobana bersama kita tengah hari ni? Jangan masak dulu Cikgu Shobana. Kalau boleh stay dulu sampai nama anda disebut. Okay, mungkin mereka yang hadir ni berada di tengah-tengah webinar dan tak tahu mungkin ada cabutan bertuah. Ada, okey Cikgu Shobana Andy. Shobana Andy, tahniah anda nama yang terakhir untuk hadiah. Okay, so sekarang ni kita nak cabut lagi 2 nama. Ya, 2 nama yang memang sangat-sangat bertuah. Mana? Lambat ni. Alah, dah lambat dah. Minta maaf banyak-banyak. Okey, ini adalah hadiah berupa wang tunai sebanyak RM100 seorang. Masya Allah. Rezeki dapat RM100. Free-free je. Tonton webinar. Okey. Ada tak Cikgu Nurul Asmat? Cikgu Nurul Asmat. 5, 4, 3, 2, 1. Tak ada? Tiada sayangnya. Okey, teruskan. Okay, Anurata. Cikgu Sabarudin dah terlepas dah. Minta maaf banyak. Cikgu Anurata. Sila muncul karya anda. 3, 2, 1. Tak ada? Tiada. Okay, next. Cikgu Nik Nazila Raihan. Anda berpeluang menang cash RM100 setiap seorang. Ada 2 orang nama. So, adakah anda bersama dengan kita? 5, 4, 3, 2, 1. Okey, seterusnya Cikgu Zalina. Cikgu Zalina binti Adnan. Ada tak? Tiada. Zalina, Okay, Niza. Bukan begitu, Niza Zidin. Terkeliru saya. Okay. Next, Cikgu Nabila binti Ramli. Ya, 5, 4, 3, 2, 1. Next. Cikgu Ju Chun Hyong. Siapalah yang bertuah ni menerima hadiah RM1 itu? Allah hai. Saya masih menantikan. 5, 4, 3, 2, 1. Ada? Tak ada? Tiada. Okay, next. Cikgu Azlina binti Harun. Lima, 4, 3, 2, 1. Ada ke tim teknikal? Kalau ada tolong maklumkan. Saya main tekan je ni. Itulah. Tiada. Cikgu Sabarudin memang ada tapi lambat. Tiu Ihui. Tiu Ihui. Ada? Tiada. Ada yang kata tengah tidurkan anak pula. Mungkin. Betul. Kalau anak-anak kecil tengah hari ni ada macam koilulah kan. Dia punya nap time dia. Next.
Cikgu Patricia nanti, anak Badi. Cikgu Niza Zidin minta doakan buat ahli keluarga mak dan adik-beradiknya positif dapat keputusan tadi. Moga ahli keluarganya tabah dan kuat melawan wabak virus itu. Amin. Saya doakan yang terbaik Cikgu Niza Zidin buat family Cikgu Niza Zidin. Okay. So kita buat sebelah-sebelah ni kejap. Alright. Rasanya so ni Cikgu Patricia tu tak ada ni. tak ada. Okay, next. Cikgu Norilah binti Mori. Okay, ni adalah senarai-senarai nama guru-guru yang dah bertuah tadi. Cikgu Teo Huiru, Cikgu Nur Hariza, Cikgu Vinodini, Cikgu Tong Siu Lee, Cikgu Nur Lizawati. Mungkin tim boleh masukkan semua dalam satu skrin kot. Kita ada 10 nama ni. Tu? So kita tunjuk satu skrin je dah. Boleh nampak dah. Cikgu Norilah juga tiada. Tiada. Okay, next. Tiada. Okay, seterusnya Cikgu Nageswari. Cikgu Nageswari. Ada tak? 5, 4, 3, 2, 1. Ada? Tak ada? Cikgu teknikal minta perhatian. Cikgu Norila Mori kata dia hadir. Saya memang tak perasan tadi. Tapi Cikgu Norila kata dia hadir. Norila ada. Ramai pula yang menyokong kata ada. Okay, kalau macam tu kita proceed Kita proceed. Tahniah Cikgu Norila Mori. Alright. Terima kasih. Terus dekat slide tu. Anda adalah pemenang yang sangat bertuah menerima hadiah wang tunai sebanyak RM100 untuk hari ini. Okay. So 10 nama yang hadiah misteri kita dah dapat. Mungkin kita boleh tambah lagi 2 nama dekat belah bawah ni untuk hadiah cash. Okay ke? Masih ada ruang lagi kan bawah tu. Okay. Nama dah cabut ke semua? Belum. Kita ada last nama untuk hadiah cash. Terakhir. Okay, tadi Cikgu Norilah dah ada. Ni Cikgu Nageswari ada tim yang kata dia dah komen, betul? Siapa boleh pastikan? Ejaan nama saya Kamisa binti Alwi, bukan binti Alwi. Itu Okay, kita ambil so daripada situ tadi kat situ. Okay. Alright, so tim kami dah mengesahkan. Cikgu Nageswari pun hadir juga pada sesi lucky draw pada hari ini. Okey, maka tamatlah sudah. Kita dah ada berapa nama ni? 10 campur 2, 12 nama guru-guru yang bertuah. Okey. Tapi bila saya tengok dekat dalam grup ni, Cikgu Lydia, ada request yang kata nak buat ekstra cabutan untuk peserta yang paling sporting, yang paling aktif di ruangan komen. Betul ke? Boleh. Teknikal, bahagian teknikal anda boleh naikkan nama untuk rakan-rakan kita yang sangat aktif. Okey, mungkin siapa-siapa daripada tim teknikal boleh masuk join kita di StreamYard untuk share berita gembira ni kepada peserta-peserta yang tonton live. Dipersilakan. So yang ini saya dah boleh tutup Dah tak perlu nak cabut lagi kan? Dah tidak perlu. Tidak perlu. Okey, so kita pamparkan yang ini sahaja. Okey, inilah dia senarai nama guru-guru yang bertuah memenangi hadiah misteri. Okey, kita siap belanja post lagi. Masya Allah. So nanti tim urus dia akan hubungi cikgu-cikgu berdasarkan nombor telefon yang cikgu-cikgu daftarkan waktu pendaftaran tadi tu, waktu kehadiran. Kita akan ambil nombor telefon, kita akan hubungi cikgu-cikgu dan cikgu perlu bagi feedback lah, bagi tahu nama penuh, alamat untuk kita postkan hadiah tersebut. Okey, untuk hadiah grand prize cash ni rasanya nak kena post juga ke duit? Rasa kita transfer kot. Betul. Kita hidup zaman kalau post. Kita jangan buat kerja orang dulu-dulu Ya. Okey, Cikgu Lydia dan Cikgu Taufik, nama untuk peserta paling sporting boleh paparkan? Silakan. Cikgu Taufik, just next slide. Okey, dah ada. Lagi satu. Alright. Itu dia. Peserta paling sporting.
Tahniah diucapkan kepada Cikgu Muhammad Nazri Jaafar dan juga Cikgu Haslinda. Tahniah. Terima kasih dan tahniah. Okey, habis sudah Okey. slot kita Betul, untuk back to you, cabutan bertuah. MC. Ya, terima kasih. Terima kasih rakan Encik Taufik dan juga Cikgu Bella tadi ya. Okey. Tahniah kepada rakan-rakan warganet yang bertuah dan layak menerima hadiah cabutan bertuah tadi, dan kepada yang tidak menerima janganlah bersedih hati. Kami ucapkan sebenarnya jutaan penghargaan dan terima kasih di atas sokongan anda semua sepanjang webinar ini berlangsung. Baiklah, suka untuk saya ingatkan sekali lagi dapat mengisi link kehadiran dan juga link penilaian untuk webinar hari ini. Bagi urusan penjanaan e-sijil dan pengisian e-SPL KPM akan diuruskan oleh pihak kami dalam tempoh 5 hari bekerja. Hadirin dan hadirat warganet sekalian, kita telah pun sampai di penghujung webinar. Saya Cikgu Nur Lydia bagi pihak urus setia webinar Pengurusan Pendidikan Pusat Sumber Digital Pemangkin Keberkesanan Pembelajaran Pasca PdPR mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada barisan pensyarah Dr. Hajah Hasnah binti Mohammed dan juga Dr. Muhammad Syafi'i bin Rosli, semua tetamu kehormat, rakan-rakan guru, ibu bapa dan juga para warganet yang sudi meluangkan masa bersama-sama dalam perkongsian wacana ilmu pada hari ini. Diharap segala slot perkongsian yang disampaikan dapat menambah ilmu dan membantu rakan-rakan guru dalam keadaan yang diperlukan nanti, insya-Allah. Dalam pada ini juga, pihak webinar berharap warganet yang hadir menjaga diri dan keluarga serta mematuhi SOP sebagai langkah berjaga-jaga daripada virus COVID-19 dan juga virus varian baru yang sekarang ini muncul secara tiba-tiba. Sebagai penutup webinar, saya nak akhiri dengan serangkap pantun. Dari mana asalnya usah diusul, molek budinya menambat hati. 2-3 bicara salah tersasul, jangan disimpan di dalam hati. Salam takzim, salam hormat. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan assalamualaikum.